Okey, dah hidup. Rashid. Kata-kata aluan. Ketua kelas. Selamat datang semua cikgu-cikgu yang committed. Ini cikgu-cikgu yang committed semua ni. Sanggup untuk belajar. Lima orang. Kalau ikutnya dalam 90. Oh, 90. Sebabnya hari tu aku takut. Kita limitnya. Aku takut limit geng ah. Cikgu daftar dah. Tiba-tiba nak masuk tak boleh. Tapi aku confirm dengan Prakar tadi. Prakar kata dah dia check dah. Masih lagi 500. Jadi berani balik lah. Okey, kita ada lagi masa. Berapa minit? 3 minit. 3 minit lagi. Oh, lama lagi. Jeb mana Jeb? Lama suara tak dengar. Jeb? Makan nasi eh? Ada. Tengok tu. Oh. Okey. Boleh kot mulakan. Zik. Ketua kelas. Baik. 3 minit je. Ucapan aluan dah 3 minit je. Tak habis lagi ucapan tadi. Habis dah. Okey, saya mulakan lah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Selamat bercuti. Kita ada 2 minggu lagi cuti. Banyak lagi bengkel-bengkel yang akan kita laksanakan. Sebab ada, kita baru beberapa tajuk, beberapa topik. Jadi, dalam 2 minggu ni, kita akan cuba habiskan topik-topik yang saya buat cadangan. Kita akan base kepada permintaan. Ada yang PM, ada yang buat undian dan macam-macam lagi lah. Yang tu, kita akan cuba habiskan. Okay, untuk malam ni, kalau ikut perancangannya, kita akan buat yang sama ada, bukan sama ada. Yang pertama kita nak buat jana CJ. Dan yang kedua kita nak buat jana laporan. Seterusnya kita nak buat jana CJ bergantung kepada keputusan peperiksaan murid. Contohnya gagal ataupun markahnya 50, 40 ke bawah, tak dapat CJ. Yang data yang dijana hanyalah contohnya 41 dan ke atas. Sama dengan dokumen studio. Macam mana kita nak bagi arahan kepada dokumen studio supaya jana hanya data-data tertentu sahaja, sama ada melibatkan nama murid ataupun keputusan peperiksaan ataupun dalam spreadsheet itu ada tingkatan 1 hinggalah tingkatan 5. Kita nak dijana dan dihantar CJ-nya hanyalah kepada murid tingkatan 5 sahaja. Contohnya PBD banyak kan? Kita nak hanya jana hantar kepada murid tingkatan 5 sebab tingkatan 5 nak ke sekolah lain. Okey, saya nak tengok komen. Oh, di YouTube dah ada komen. Aina dan Wan Muhammad Saiful Bahri. Macam mana suara saya di YouTube? Saya taip dulu. Suara saya bergetar ke? Bergetah ke lagi? Okey, Cikgu Saiful Bahri, cuba komen di YouTube. Kalau dalam Google Meet, saya dapat terus respon. Ketua kelas ada. Tak ada masalah. Di YouTube ni tak tahu macam mana suara. Suara okey, Mira kata. Cantik. Terima kasih. Okey, tadi adalah konten lah. Konten macam mana kita nak jana CJ, jana laporan, kemudian base kepada conditional ataupun base kepada arahan. Dan ada juga yang kata kita guna autokrat lah, Cikgu Mi lah. Sebabnya dokumen studio melibatkan lesen, melibatkan pembayaran. Kalau kita nak gunakan dokumen studio, kalau yang bagi saya yang terbaiknya dokumen studio. Bila dia jana, contohnya secara bab, okay, kita kumpul CJ-CJ tu ada 1000 CJ. Kita nak hantar kepada penerima, dia akan hantar semua. Tak ada contohnya dia langkau email tertentu. Tapi autokrat, jika kita kumpulkan
senarai-senarai nama kita nak hantar, dah banyak dah beribu, kita nak hantar, dia akan langkau. Sebab dia benda free, kalau kita nak jana secara serentak, dia akan langkau. Kecuali kalau kita dah bagi arahan jana bila ada conditional tertentu. Contohnya berjaya. Ataupun dia isi je. Isi je terus jana. Dia tak terkumpul. Yang tu tak ada masalah. Tapi bermasalah bila melibatkan banyak nak dijana dalam satu masa. Itu autocrat dia akan bermasalah lah. Okay. Dan untuk macam document studio, kalau tak ada lesen pun boleh kalau kita nak gunakan. Cuma dia melibatkan teknikal lah. Contohnya account. Yang pertama kita gunakan document studio tadi dah habis limitnya. Kita boleh share spreadsheet kepada account yang kedua. Account kedua tolong jana. Sambil-sambil tu kita share kepada account lain. Account lain tolong jana. Jadi setiap account dia limit 20. Kalau kita nak jana contohnya 200, kita kena ada 10 account. Sebab satu account 20 sijil ataupun 20 dokumen yang boleh dijana. Jadi kalau kita rasa okay, kita ada 200, kita kena ada 10 account lah kalau kita nak jana dalam hari yang sama. Itu teknikal dia. Teknikal kalau kita nak gunakan document studio lah. Okay. Ada pertanyaan sebelum saya share screen? Cikgu Laini, Kak Aliza, Cikgu Pija, ada pertanyaan ataupun jelas dengan konten yang kita akan buat malam ni? Cun, okey, terima kasih. Okey, kita dah berada pukul 9.33. Jadi kita akan mulakan. Saya akan share screen. Bila saya share screen ni, saya tak nampak komen-komen. Jadi Cikgu Rashid boleh maklumlah. Ataupun kalau cikgu nak tanya, boleh buka mic lah. Okey, saya share screen dulu. Okey, saya akan buka new tab. Okey, new tab ni supaya okey. Untuk contohnya untuk sijil, biasanya kita dah ada datanya. Ataupun kita nak buat sijil tu dengan Google Form. Rasanya tak perlu kot. Sijil dia kecuali kalau kita nak buat ujian melibatkan murid menjawab soalan kan. Bila murid jawab betul, dia dapat sijil. Ataupun murid betul ataupun salah, dia dapat sijil. Itu kalau kita nak buat Google Form. Tapi kalau kita nak buat Google Sheet pun boleh. Sebab kalau Google Sheet ni, datanya telah tersedia. Okay, kita buat Google Form lah. Lebih dynamic eh. Lepas tu barulah kita type secara manual di Google Sheet. Sebab Google Form ni kita nak buat melibatkan conditionernya nanti. Okay, saya akan buat daripada new form. Google Form, new form daripada blank. Saya rasa tak laju lah sebab line saya slow. Jadi dia akan pergi slow-slow lah. Macam mana? Macam mana, Sik? Rakam tak? Aku rakam buat live guna StreamYard. Okay. Jadi yang tak boleh masuk tu dia lihat melalui YouTube lah. Rakam. Okey, contohnya sijil. Lepas sijil baru kita buat laporan lah. Kita buat sijil dulu. Sijil berhenti sekolah. Okey, tajuknya sijil berhenti sekolah. Okey, contohnya nama murid. Okey, yang pertama nama murid. Multiple choice tak payahlah, short answer lah kita buat. Okey, tingkatan, tahun, tingkatan. Okey, contoh. Kita nak buat yang ni, contohnya darjah 1, Arif darjah 2, Arif darjah 3, Arif darjah 4, darjah 5 dan biasanya darjah 6 je kalau siji berhenti ni. Habis aku buat tak apalah. Darjah 6. Okey. Kemudian markah. Ni kita tak mau copy ni, kita buat yang baru. Okey, tambah. Contohnya bahasa Melayu, BM. Okay, BM-nya short answer. Dia melibatkan
responses valid ni, number is number. Okay. Number is number sebab dia melibatkan markah contohnya. Ataupun kita nak masukkan grade, markah je lah. Okay, require. Okay, duplicate BI. Duplicate matematik. Duplicate kemudian apa lagi? Sains. Okay, duplicate dan akhir sekali agama Islam. Pi. Okay, saya buat contoh eh. Ada subjek terah lah. Okay. Saya akan masukkan satu data. Ini sepatutnya kita masukkan di spreadsheet je. Okay, contoh eh. Kita masukkan terus di spreadsheet. Create. Okay. Oh, tak ada timestamp. Tak apa, biarkan. Contohnya nama murid. Rashid. Tahun B6. BM markahnya 89. BI 23. Matnya 56. Sainsnya 34. Pi-nya 66. Okey, satu lagi. Sarit. B6 juga. BM 39. Mat 34. 45, 33 dan pi-nya ialah 45. Okey. Daripada data ni kita nak jana CJ. Yang pertamanya kita nak jana secara biasa sahaja kan, tanpa conditional. Okey, jadi kita akan buat template. Nak template yang cantik, kita akan buka new tab gunakan Canva. Nak yang cantik ke nak yang biasa je? Ha, macam mana? Nak yang cantik lah. Okey, yang cantik. Okey, saya buka new tab lagi. Saya akan type Canva. Canva.com. Okey, kalau kita nak template yang cantik-cantik yang kita panggil premium, kita kena sign up. Sign up lah dengan account MOE. Dia dengan account MOE ni kita akan dapat full access. Okay, sign up ataupun log in. Lebih kurang lah. Sign up, register, sign in. Okay, kalau kita gunakan account Gmail, account Edidik, Sahabat Guru Malaysia dan lain-lain, kita nak access template-template yang ada tu terhad. Bukan semua kita dapat lah. Kalau menggunakan account Delima, kita boleh access. Ini saya slow pula. Saya buka yang satu lagi. Oh, tak boleh. Nampak kan? Yang ni. Account Canva. Nampak. Nampak? Saya takut tak nampak lah. Tadi tag lain. Okay. Saya dah sign in dengan account Delima. Jadi, di bahagian search ni, kita type lah. Kalau nak CJ, certificate. Okay. Dia ada macam-macam. Dalam bentuk template, yang dalam bentuk portrait, dalam bentuk landscape. Contohnya kita nak dalam bentuk portrait. Klik certificate portrait. Dia akan bagi cadangan. Nak yang mana? Dan kalau cikgu tengok ni, memang tak habis nak scroll. Semua yang macam premium, pro ni, dia kena bayar sepatutnya. Tapi account Delima kita ni boleh access semua. Yang pro ke, yang biasa ke, semua kita boleh guna. Okey. Kalau nak pilih ni, Zik, lama. Aku pilih salah satu lah. Saya pilih salah satu boleh, cikgu? Kalau tak, banyak ni. Gabung mata. Purple tu lawa. Ha? Turun bawah lagi. Purple. Ini? Yang atas tu biru. Oh, biru. Mana purple? Ada atas dia. Ada atas? Apa? Ni. Ni. Kan. Tak lagi. Tak lagi. Ni. Mana rosik? Ni. Tu. Okey. Nak guna, kita klik je atas dia. Klik. Oh, laju. Aina kata laju. Dalam ni laju ke? Tak kabur. Aku baru tengok Aina komen tadi. Semua pro semua ni. Ni pro. Semua pro.
Semua kita boleh, kita guna, kena sign in dengan akaun Delima lah. Barulah kita boleh access semua template yang ada ni. Boleh guna semua. Nak guna semua, Canva ni banyak. Jadi, jeng lah. Okay. Ni kita boleh. Baru masuk tu. Ada baru masuk eh? Sekejap. Check. Yang mana? Muhammad Tamizi. Okay. Muhammad Tamizi. Ada soalan eh? Anak murid tumpang belajar. Maaf lambat. Ah, tak apa. Ah, dah minta maaf dengan ketua kelas. Okey, Canva. Ni pilih Haji Gurashid eh. Warna purple dia nak. Okey, contohnya ni adalah CJ berhenti sekolah ataupun CJ pencapaian. Ha, ni kita edit lah. Pencapaian. Okey. Ataupun kalau kita nak nak kecilkan, ni dia ada size kat sini. Okey. Ni delete lah. Kalau nak insert logo, kita nak masukkan logo sekolah kan. Dia ada upload. Cari, kita boleh upload media. Okey, cari logo sekolah kita. Contoh. Klik dan open. Mana yang buat remove? Kena ada yang remove background baru lawa. Okey. Okey, dia akan upload CJ tadi dan kita boleh drag. Letak di tempat yang kita nak lah. Ni ada logo ni. Logo ni lah. Contoh eh. Okey. Nama sekolah. Masukkan nama sekolah. Okey. Last kali. Okey, ni adalah nama murid eh. Okey. Jadi tempat nama murid ni, kita kena delete lah. Nanti kita nak masukkan dalam AutoCAD ataupun Document Studio. Okay. Director tak mau. Yang ni pun tak mau. Yang ni tak mau, yang ni tak mau. Kita tinggal satu je. Ini. Letak tengah-tengah. Yang ni kira macam pengetua kita lah ni. Tanda tangan dah, tanda tangan ni. Oh, kita buang tadi director. Back je. Bawah kita nak manager tu. Bilik dulu, bilik dulu. Yang ni kita nak letakkan di tengah. Contoh lah. Kalau kita ambil yang ni, ni ada, dia ada grafik dia lain ni. Boleh letak grafik ni lain. Highlight. Letak tengah. Bila dia kadang-kadang dia ada center. Tapi kita boleh je. Okay. Letak balik. Okay. Yang ni buatlah guru besar. Guru besar. Okay. Contoh eh. Ini boleh tukar perkataan. Kalau nak tukar di di template nanti boleh je. Dalam apa tu? Word. Google Doc. Boleh tukar. Ataupun kita terus. Yang ni adalah datanya. Ataupun kita nak delete je. Sebab kat sini kita nak masukkan markah kan. Delete je. Kita nak ambil template je. Ni pun delete. CJ pencapaian. Nama sekolah. Lupa. Ambil tag satu. Okay. Contohnya SK. SK Mekasar. Okay. SK Mekasar ni letak atas. Dan kita boldkan dia. Nak efek, boleh efek dan sebagainya lah. Okay, dah siap ni, kita akan download. Sebab kita nak letak template eh. Kita nak masukkan nama murid, markah-markah dia. Ataupun macam markah PBD kan. Bahasa Melayu apa semua. Okay, download dulu. Dan kita akan download lah. Klik download. Tu kita akan dapat satu template yang ada logo sekolah, nama sekolah, tajuk pencapaian, tanda tangan. Lah, ni pun nak buang ni tadi ni. Delete. Bila kita baru delete, kena download semula. Download semula. Okay. Seterusnya, dah siap eh? Dah siap. Okay, dah siap. Yang ni kita nak jana. Kita akan buka tab baru, kita gunakan Google Doc. Ataupun Google Slide. Mana-manalah. Kalau AutoCAD, saya lebih suka gunakan Google Doc. Suara okey. Penyampaian jelas tapi laju sikit. Laju. Okey. Ni slow ni. Bila kita klik-klik ni slow.
sebabnya lain slow. Kat tu saya kalau yang melibatkan ramai saya akan buat di rumah tok tua lah. Lain laju. Okey, kita dah masuk dalam Google Doc, kita akan ambil daripada blank. Klik blank. Nanti kita akan insert, kita akan tarik daripada yang kita telah download tadi. Okey. Dan kita akan namakanlah. Kalau akaun ini dik, dok sama dengan akaun delima ke? Ya. Yeah. Kalau akaun ini dik, untuk Canva tadi tak sama. Dia punya accessnya. Okey. Untitled tu kita namakan sebagai sijil. Okey. Kemudian bila kita nak tarik, nak tarik template tadi, kita kena besarkan ni. Kalau tak dia akan jadi ada kosong. Ada part kosong. Jadi kita yang ni kita besarkan, tarik tepi. Ni pun tarik tepi. Nampak tak? Tarik tepi. Ni perkataan. Okey. Jadi sini dia boleh masuk penuh lah. Okey, insert, image, upload. Kita akan ambil tempat yang kita download tadi lah. Klik dan open. Dah. Nampak tak? Ni kalau nampak dia tak naik habis. Jadi kalau tak naik habis ni, kita klik yang ni. Dia ada button. Oh, tak nampak bawah ni. Bawah tiga dot ni. Dia ada all image action dan sebagainya. Sebelum kita tukar tu, kita jadikan dia berada di belakang tag. Click behind tag. Okay. Dan dia akan keluar. Nampak tak sih? Yang bawah ni. Move with tag ni. Nampak kan? Nampak. Okay. Kita klik pada move with tag. Kita buat fix on page. Jadi kalau fix on page, kita boleh tarik. Kita boleh tarik. Boleh tarik. Walaupun apa tu? Ya, susah kena guna apa tu? Keyboard juga. dah. Boleh cantik. Boleh kan? Lepas tu kita masukkanlah curly bracket untuk nama murid, untuk subjek. Contoh eh. Adalah dengan ini tu tak payah lah, dengan ini disahkan tak perlu lah. Kita masukkan terus nama murid. Senang. Okey, mana insert? Nak masukkan nama muridnya. Insert. Kita boleh masukkan table. Contohnya kita nak masukkan markah-markah nanti. Contohnya subjek dan markahnya. Ada berapa subjek tadi eh? Lima. Tak? Ada lima subjek rasanya. Lima ke berapa tadi? Lima. Got it. Kita masukkan nama dulu. Enter. Nampak tak? Bila kita tarik tadi. Enter. Kalau tak nak tarik pun tak apa. Sebab ni dia tak ikut. Dia ikut kita dah ni. Kalau kita tak nak tarik pun. Ataupun kita delete dulu. Kita masukkan dulu. Nama murid. Okay. Saya centerkan dulu. Contoh. Sebab kita nak ruangan tengah ni je. Okay. Contoh. Untuk autocrat, dia ada less more less. Dan kita centerkan. Okay. Enter. Dan kita akan masukkan insert table tadi. Lima subjek. Okay. Yang ni kita akan copy dulu. Nama murid. Letak je kat tengah. Paste. Kemudian kita akan ambil satu persatu lah ni. Copy. Paste. Oh. Tak ingat. Ingat ke Excel. Excel boleh paste transpose. Okay. Kita akan masukkan curly bracketnya. Curly bracket apa? Less more less. Copy dan letakkan kat bawah. Paste. Okay. PI. Paste. Yang ni pun kita paste. Matematik. Satu persatulah. Paste.
Yang ni pun kita akan paste. Sains. Copy. Paste. Paste kat tengah. Dan yang last sekali, pi. Paste. Okay, contohnya pi tu kita nak betulkan pengetahuan agama Islam. Boleh. Okay. Ni kita nak tolak tepi sikit. Okay. Oh, kalau kita nak, tak apalah. Ni contoh eh. Besarkan. Okay. Oh, besar sangat ni. Kita besarkan nama je. Okay, adalah disahkan apa semua kan. Kemudian yang ni BM. Oh, ni sepatutnya kat atas tu ada lagi tu. Subjek dan markah. Okay, kita buat satu lagi. Subjek dan markah. Tap. Okay, yang ni kita tak bawah dulu. Copy. Cut. Ctrl V. Ini subjek ataupun mata pelajaran. Dan yang ini adalah markahnya. Okey. Oh, kita insert lah. Image upload. Okey. Open. Alamak. Kenapa masuk dalam kotak? Haa, kat luar. Haa, tadi berada kat kotak. Masuk dalam kotak lah. Open. Okey. Dan kita nak dia berada di belakang. Okey, dan kita nak dia fix atas kita lah. Kita nak tarik kat mana. Ha, jadi kita boleh gunakan keyboard. Tarik je. Tarik nak letak atas ke mana. Contohnya atas. Dan kita nak tarik besarkan. Ha, boleh panjang, besar. Tapi kalau kita tarik macam tu, tebak. Dia akan jadi pek lah. Jadi kita kena tarik ujung. Okey. Ni pun tarik hujung. Ah, barulah dia punya resolusi dia tak lagi. Eh, kenapa berada kat depan? Dia sepatutnya berada di belakang ni. Sepatutnya in front, behind tag. Ah, dia macam tu sepatutnya. Okey, boleh cikgu? Ah, nama, kalau nama ni tinggi sangat, rendahkan sikit. Enter, enter. Contohnya kita nak masukkan lagi nama kelas dan sebagainya, boleh. Okey. Sampai sini boleh? Kita nak jana ni. CJ. Macam mana cikgu? Oh, laju. Sudah. Laju dah, cik. Aku tak khabar ni. Okey. Boleh. Boleh saya stop dulu present. Cikgu boleh share screen. Share screen. Ha. Sebab kalau di YouTube ni, Cikgu Sumiati kata laju. Ha. Siapa boleh share screen? Kita cikgu nak buat daripada Google Form, Spreadsheet, kemudian SCU. Template. Ah, untuk CJ lah. Macam tu, dia tahu dah. Oh, semua okay, boleh. Siapa tak dapat, present. Ah, siapa yang tak dapat, kena present. Ah, kalau dapat semua, saya teruskan. Itu yang jadi laju. Tak ada soalan, Nasik. Biasanya kalau just tak ada soalan, ah, Cikgu Mizi ada soalan. Ataupun kita minta Cikgu Mizi buat semula. Ah, ada setuju tak? Cikgu Mizi. Cikgu Mizi kata juling mata dia. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Cikgu. Sila, Cikgu sila. Tak, saya nak tanya, boleh guna Google Slide? Boleh. Boleh. Cuma kalau autocrat saya lebih suka guna Google Doc. Boleh nak gunakan Google Slide. Tak ada masalah. Nanti kita akan lepas ni bila untuk laporan bergambar kita boleh tukar. Untuk dokumen studio guna Google apa tu Google Doc, autocrat guna Google Slide. Kita boleh tukar-tukar. Ataupun lepas ni untuk CJ Google Doc, apa tu dokumen studio kita gunakan Google Doc, Google Slide. Bertukar-tukar. Esa start dari awal. Esa. Cikgu Sumiati lah. Esa. Okey, ada yang nak share screen tak? Kalau Cikgu Sumiati ada dalam ni, dia boleh share screen ni.
Orang lain semua tak ada masalah. Panggil dia masuk lagi. Ah, ya. Yeah. Ya, yeah, Mizi. Panggil dia masuk dalam. Ah, Assalamualaikum, okay, okay. Cik Sari. Waalaikumsalam, ya, Kak Na. Orang lain semua tak ada masalah. Panggil dia masuk lagi. Ah, ya. Yeah. Assalamualaikum, Kak Na. Ya, yeah, Mizi. Dia masuk dalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya, Kak Na. Kak Na nak share ni sebab tak dapat. Okey, okey. Boleh share, Kak Na? Kak Na nak share screen. Apa berlapih? Kak Na buka YouTube kot. Okey, okey. Boleh share, Kak Na? Dia delay. Apa berlapih? Biasanya Kak Na buka dua tu. Kak Na buka YouTube sekali. YouTube tak payah. Masuk ni kan? Mana dia punya ni? Delay tu dia daripada YouTube. Okay, YouTube dia delay. Okay. Sekejap. Ah, betul tadi? Suara ni. Masya Allah. Kak, suara tak ada ni, Kak? Tidak dengar dah tadi. Mana Cik Kak Na? Ah, dengar. Ah. Ah, dengar. Sebab suara ni terlalu perlahan, sekejap. Suara ni jelas. Okay. Ah, okay. Sebab dekat laptop ni memang suara terlalu perlahan. Oh. Sekarang ni, Kak Na sampai kat sini okay. Ni. Ah, CJ tu delay dulu, Kak Na. Ataupun back dulu. Sebab tadi kita kesa kita berada dalam kotak. Jadi CJ bila kita insert, dia masuk dalam kotak. Ah, dia ada undo. Jadi delete dulu. Undo boleh. Delete okay. Boleh. Okay. Kesa ni yang dot-dot tu berada di luar kotak. Kalau tak, gambar masuk dalam kotak. Macam tu. Ah, okay. Okay, barulah insert. Lepas tu ambil CJ balik. Insert semula. Insert, image, upload. Kita ambil yang blue white tu. Okay. Okay. Okay, klik pada yang ni template ni Kak Na klik. Klik pada template. Okey. Kemudian Kak Na turun bawah sikit. Jadikan dia berada kat belakang. Dia ada bukan. Satu lagi yang kat tengah. Bukan yang tiga dot, sebelah dia, sebelah kiri. Kanan sikit. Tu inline. Kanan sikit. Kanan sikit. Kanan sikit. Sikit lagi. Tu in front, satu lagi. Back. Behind back, behind tag. Klik. Tekan. Kemudian Kak Na turun balik sekali lagi. Tempat tadi juga. Turun lah. Dia ada move with tag tu tukar kepada fix. Okay, barulah Kak Na boleh tarik. Nak susun suka hati Kak Na. Boleh tarik naik atas. Tarik. Nak besarkan. Nak tarik macam mana ni? Kalau susah dengan mouse, tarik dengan keyboard. Tarik dengan keyboard. Guna keyboard, dia ada ke atas. Anak panah ke atas. Guna anak panah. Gambar anak panah ke atas. Tu kecil tu kan. Kalau nak cantik, besarkan lagi. Tarik tepi. Cikgu Fu ada di YouTube. Tak masuk dalam kelas. Cikgu Fu lah Kita lama tak dengar suara Cikgu Fu. Kak Na tarik bucu dia. Bawah. Nampak tak bawah bucu? Yang tu. Tarik. Tarik lagi. Okay. Susun balik. Terlebih besar tu Kak Na. Terlebih besar. Biar ngam-ngam masuk. Biar ngam-ngam macam tu. Okay. Lepas tu tepi ni? Klik je. Okay. Dah. Okay. Lepas tu. Kat atas pun banyak terlebih tu. Mana? Kak Na besar. Besarkan sikit. Besarkan sikit. Paparan. Okey. Apa yang lebih? Atas tak ada lagi ke? Tak apa. Yang lebih tak apa Kak Na. Cuma nama tu Kak Na kena klik enter. Letak ke bawah. Nama. Klik pada nama. Enter dekat mana? Di bahagian nama. Tak nama atas lagi. Sebab nama tu berada kat atas sangat tu. Sebelah nama. Nak enter dia tak jumpa. Klik atas nama. Atas nama Kak Na. Atas nama kemudian Kak Na pergi sebelah kiri baru boleh enter. Tu tak atas gambar lagi tu. Atas nama. Okey. Centerkan nama tu. Atas nama. Betul tu. Centerkan nama, highlight, center.
ataupun klik pada nama tu, set, klik pada button center. Okay, center. Okay. Kemudian nak besarkan apa yang boleh. Yang ni, yang benda ni? Okay. Yang benda mana? Ni nak center macam mana? Nak ke kanan? Ke apa? Tak, dia punya dia punya kotak dia tu. Oh, yang tu boleh tarik je kan? Kotak ni. Boleh tarik. Kotak ni. Kotak ni, kan aku kena guna yang ada, dia ada anak panah yang warna biru kat atas kan? Anak biru kat, yang ni ke? Ya. Ke atas dia ada warna biru. Ni anak kanan ni? Tak, satu lagi. Ni ke? Satu lagi. Tu. Tolak ke kanan kalau kat anak ke kanan. Tolak ke kanan. Oh, silap tadi. Dalam kotak warna biru. BM. Tak, maksudnya kotak ni satu kotak ni nak tarik. Klik. Dia ada, dia akan ada tu. Bukan situ. Ada sikit lagi. Tu atas. Bawah sikit. Dia ada macam garisan tu kan? Dia ada garisan. Tu tak ni. Okay, tu tadi. Tak ni, keluar. Tadi dah dapat dah. Ni ke? Bukan. Tak, yang tadi tu kan? Tadi, tempat tadi. Kotak tadi. Tempat subjek tu. Pilih gambar setting tu. Dia kena besarkan dia punya menampak. Ke kiri sikit kan? Cantik. Besarkan lagi tak? Sekejap. Baru dia nampak sebelah dia punya. Sebelah subjek tu ada garisan juga. Kiri sikit. Bukan. Sebelah subjek. Yang kotak kan? Sebelah subjek tu ada garisan. Yang tu tak? Ni kotak ni nak turun ke bawah. Kotak nak turun ke bawah? Okey, saya share screen kan? Kotak ni dengan sijil. Kana, okay. Saya share screen dah. Okey, beranak sekejap. Maksud Kana, contohnya kotak ni nak tolak ke kanan. Kotak ni nak tolak ke kanan. Siap, nanti terjejak, tak nampak. Ya, betul. Kotak ni, Kana bawa mouse. Kana, bila berada di subjek ni, dia sebelah kiri ni. Nampak tak? Baru boleh tarik. Dia ada keluar macam cat. Nampak. Terima kasih. Okey. Ni nak warna. Carilah warnanya. Contoh. Nak besar, nak tarik. Ni nak panjang lagi. Okey, bergantung pada kita lah. Okey, dah yang ni kita nak center. Okey. Boleh kan? Saya stop dulu. Tadi Kak Ana tak jumpa cari yang apa tu? Yang garisan. Rasa boleh dah. Boleh dah. Rasanya boleh dah. Okey. Macam mana orang lain? Okey tak? Okey. Mira, Google Doc tu macam Word. Okey. Saya teruskan lah. Nak Jana. Okey, jadi saya share screen semula. Entire screen. Screen satu. Okey, kita ada Google Doc, kita dah ada data, nama murid, markah. Sekarang ni kita dah ada template yang terdiri daripada, ni adalah nama murid yang kita ambil daripada nama murid. Kemudian kita ada BM, BI, matematik, subjek ni lah. BM, BI, matematik. Dan ni adalah formula dia daripada atas, headernya. Okey, dah siap tu. Ni adalah CJ. CJ Kak Na. Contoh namanya. CJ Kak Na lah. Okay. Kita pergi nak Jana. Extension. Kita cari AutoCAD. Dan kita launch. Okay. Extension. AutoCAD. Dan kita launch. Klik launch. Okay. Kalaulah contohnya cikgu ada. Dia keluar kat sini. Dia tanya nak upgrade ke tak. Upgrade dulu. Okay. AutoCAD. Nanti dia akan keluar. Ada yang berlapis lepas ni. Macam mana kita nak baiki supaya tak berlapis untuk setting ataupun nak set up tu. Kita kena set up lah supaya tak berlapis. Okey, sedang loading. Okey, klik new job. Kerja baru. New job. Okey, nampak tak berlapis? Memang saya buat berlapis ni supaya lepas ni kita nak baiki lapisan ni. Yang cikgu punya berlapis ke tak? Kalau berlapis ni kita tak boleh nak set up. Macam mana cikgu? Cikgu punya berlapis macam saya. Double ni. Kalau berlapis, kita klik pangkah dulu. Kita nak set up.
internet kita. Di bawah ni kalau sama ada wifi ataupun LAN, kita klik sebelah kanan. Dia ada open network. Oh, saya kena tutup. Kalau tak, cikgu tak nampak dalam YouTube. Sekejap eh. Di YouTube tu tak. Saya kena hide dulu. Okay, bawah. Dia ada internet kita. Wi-Fi ataupun LAN. Klik kanan, dia ada open network and setting. Okay, kat sini kita kena setting. Dia ada change adapter option. Klik. Berlapis buat macam ni lah. Okay, dia ada internet. Kalau cikgu guna Wi-Fi, cikgu klik pada Wi-Fi lah. Internet ni, klik sebelah kanan dan dia ada properties. Kalau cikgu guna Wi-Fi, klik sebelah kanan, ada properties. Okay, contohnya saya guna internet LAN. Properties. Dalam ni, cikgu kena cari internet protocol version 4. Klik dan dia ada properties. Klik properties, kita kena guna use the following DNS server address. Klik. Yang ni kita kena ubah, masukkan sendiri. 8, 8, 8, 8, bawah 1, 0, 0, 1. Yang tu kita kena masukkan supaya tak berlapis. Cikgu Noor dalam YouTube, Cikgu Noor, Cikgu Mira, Izwati, semua berlapis. Yang ni kita kena buat. Klik OK, klik close dan pangkah. Pangkah. Kalau kita lihat semula extension, kita masuk semula dalam AutoCAD launch, tak ada dah berlapis bila kita nak run job tadi. Kita tengok balik. kalau rasa laju, lepas ni kena share screen. Macam mana peserta kita boleh ikut ataupun nak share screen? Nak tukar DNS daripada yang berlapis tu supaya dia tak berlapis lah. Kalau berlapis kita nak setup, tak boleh. Okay, kalau kita tengok new job. Okay, berlapis lagi. Saya lupa nak refresh. Ataupun loading page. Loading page dulu. Ni kita tak nak dia bagi dia berlapis lah. Jadi, extension. AutoCAD. Okay, open. Ni slow ni sebab lain slow kalau tak laju dah saya gini. Sama-sama. Bak apa berlapis akhirnya dapat jawapan. Cikgu Mira baru dapat jawapan. Kita tengok dulu peserta kita macam mana. Macam mana peserta kita? Berlapis juga ke? New job. Okay. Berlapis lagi. Capaian internet ke apa ni? Cek ya. Open, change adapter option, internet, properties, nombor 4, properties. Okay, dah. Okay, close. Orang lain macam mana? Okay tak? Kalaulah tak boleh juga, kita dah tukar dia punya tadi, tak boleh juga. Ada cara lain lagi. Ada pelbagai cara lah. Contohnya kalau kita check, masih juga tak boleh eh. Masih lagi berlapis. Ada cara kedua. Orang lain macam mana? Lepas buat tadi macam mana? Settle dah. Dah tak berlapis kan? Dengan DNS tadilah. Cikgu Mira, di YouTube macam mana? Masih berlapis ke dah tak berlapis? Tapi saya masih berlapis ni. Kalaulah contohnya capaian internet saya ni dia lemah sangat, saya boleh tambah extension. Okay, dia ada manage extension. Kat sini dia ada main menu. Kita pergi bahagian open Chrome Web Store. Ibu Mira dah tak berlapis dah. Saya yang berlapis. Capaian internet. Kadang-kadang kalau slow sangat, dia lambat baca. Tapi kita gunakan apa tu eh? Lupa dah. Extension yang aku biasa guna apa dah, Mizi? Mana Mizi?
Extension yang mana yang serik? Extension tak nak bagi belah pin. Oh, yang pin tu? Aha. Apa tu? Nama apa? VPN. VPN. Ah, satu lagi. Okey, kita ambil satu lah. Kan? Zemek. Ah, Zemek kita ambil. Add to Chrome. Add extension. Yang ni kalau gg.gg tak boleh buka kan? Yang guna yang ni gg.gg boleh buka. Ha, lama dah gg.gg tak boleh buka. Tapi guna yang ni boleh buka lah. Dia Noha. Dengan extension Zemek ni. Oh, tengah. Tengah download extensionnya. Sebab kalau aku buat, kalau berlapis tadi, tak boleh buat juga. Kena juga masuk ni. Orang lain dah settle. Aku punya tak settle. Okay, tengah checking. Oh, orang lain di YouTube dah okey dah. Ha, dah okey dah rupanya lain. Tak cantik dia ni. Okey, job name kita nak Jana Sijil lah. Namakan sebagai Jana Sijil. Okey, Jana Sijil. Oh, tak payah lah ni. Tak jadi lah. VPN tadi. Dah tak berlapis. Jana Sijil 2022 contoh. Ataupun Jana Sijil nama sekolah kita. SKPKS. Okey. Kita klik button next. Okay. Dan kita nak template-nya nama CJ Kak Ana template kita lah. From drive. Klik. Daripada drive tu, kita klik untuk kita tarik CJ template ni. Template ni lah kita nak tarik. Mira tu di YouTube. Kena masuk dalam Google Meet. Baru perhati Mira. Okay. Kalau kita cari ni payah kan? Dah jumpa. Biasanya payah. Kalau susah nak cari, kita ambil nama je. Copy nama ni, masuk dalam ni, paste kat sini dan search. Paste, CJ Kak Ana, klik search. Dia akan keluar untuk CJ Kak Ana je. Ha ni. Klik CJ Kak Ana dan select. Okay. Dah dia akan patching tu. Klik button next lah. Dia akan keluar sini. CJ Kak Ana kan. Kita boleh tengok semula. Klik, dia akan open template kita. Ni template kita tadi. Okay. Jadi kita klik button next. Okay. Data ni dia akan auto. Bila kita make a copy tadi, kita copy daripada ni, letak ke template, dia akan auto lah ni. Data-datanya. Next. Okay. File name ni, nama, kita boleh pilih nama murid lah. Klik nama murid, paste kat sini. Klik dan paste. Okay, dalam bentuk nanti kita nak dia jana dalam bentuk Google Doc ataupun PDF lah. PDF. Okay, dan kalau nak memudahkan cikgu sebenarnya, kita single output mode. Senang cikgu nak print. Kalau ada 100 orang murid, klik sekali ya print. Sebab dia akan bersambung. Kalau multiple, dia akan ada file yang berlainan. Kalau nak hantar kepada murid, multiple lah. Kalau untuk cikgu print, single output. Tu beza dia. Okay, next. Okay, My Drive ni tak mau. Yes. Kita akan create satu folder. Di Google Drive ni, kita akan create satu folder CJ. Barulah tak berterabur. Kalau My Drive tu berterabur dalam My Drive. Okey. Oh, lain. Jadi slow aku. Kalau tak ada cikgu tangkap. Sebab baik lain slow. Esok lain laju tu. Esok pagi aku buat tepi rumah ni. Rumah mak mertua aku. Lain laju. Rumah aku ni jadi terlindung. Okey. My Drive ni. New folder. Untuk kita create. Kita nak letakkan CJ-CJ yang di Jana tu dalam satu folder lah. Jadi kita akan namakan folder tu contohnya folder Kak Na. Folder SKPKS test. Okey, contoh. Kita namakan sebagai folder SKPKS test. Create.
Okay, dah create tu, kita boleh masuk semula kat sini. Okay, ni folder ni kita share lah. Nak mudahkan, share. Kalau lah contohnya, kalau kita nak hantar ke Document Studio, Data Studio, Dashboard, kita kena share, kita kena tukar ni. Kalau tak, orang masuk dalam dashboard, dia tak boleh nak lihat, nak download. Kena tukar kat sini. Anyone. Dan viewer ni kepada editor. Dia tak boleh edit pun sebab dah dalam bentuk PDF. Done. Barulah bila kita hantar data ni ke dashboard, orang boleh lihat dan download. Okay, kita choose folder tadi. Choose folder. Namanya folder. Tak ingat dah. Biarlah dia tunggu. Okay, foldernya dia akan, biasanya dia akan paparkan di depan yang baru kita buat tadi lah. Okay, folder kat depan sekali sebab kita baru buat. Okay, select. Seterusnya kita klik next. Next. Okay, kat sini. Conditioner ni, yang ni kita tak nak guna lagi. Lepas ni kita nak guna. Next je. Okay, share doc. Ni kalau kita nak hantar kepada peserta. Klik yes. Okay, dalam bentuk PDF. Kat sini. Email. To email lah. Kita ambil email. Tapi tadi tak ada email lah. Okay, tadi email. Saya save dulu. Saya kena masukkan satu email. Kalau kita nak hantar kepada peserta. Ataupun yang satu lagi lah kita buat email. Yang ni yang biasa je. Tak perlu hantar. Jadi yang ni kita andaikan kita tak perlu hantar. Kita buat satu lagi untuk conditioner dan hantar. Okay, kita back. Conditioner tak perlu lagi. Next. Yang ni pun kita tak nak share lagi. No. Sebab kita tak nak share lagi. Next. Okay. Kita nak jadikan dia sebagai auto bila isi. Isi Google Form. Dan yang ni kita tak isi ni. Jadi kita kena run. Ataupun kita biarkan sahaja dulu. Bila ada pengisian, dia akan auto jana. Okay. Yes. No. Kalau nak yes juga pun boleh. Bergantung kepada kita lah. Contohnya ada yang terlepas dia tak jana. Selepas satu jam, dia akan auto jana. Okay, kita klik save. Okay. Untuk kali pertama, sebab kita nak dia auto, yang lain auto. Yang ni tak boleh auto sebab kita dah masukkan secara manual. Jadi yang pertama, kita kena run job lah. Okay, kalau kita lihat kat tepi ni, dia telah bagi kepada kita, dia telah start. Yang start ni adalah secara manual. Lepas ni bila ada kemasukan data, contohnya, bila ada kemasukan data, Aslina Ismail, contoh. Darjah 5, BM-nya 67, BI 77, matematik 34, 78, Pai 90, submit. Bila kita submit, Aslina tadi dia akan auto bagi satu lagi. Okay, Aslina ni dengan dia akan terus start jana. Okay, Aslina Ismail. Okay, kita boleh tengoklah CJ-nya yang dijana. Kalaulah kita masukkan satu lagi email, dia akan terus hantar kepada Kak Ana lah. Okey, ini adalah CJ. Ini kita boleh insert tanda tangan guru besar. Masukkan nama guru besar kalau nak cantik lah. Kan? Ini cikgu tak perlu print lah sebab dia akan hantar kepada murid. Kalau ada email kat sini. Kat mana-mana. Nanti kita tambahlah dalam Google Form tu email. Untuk yang sesi kedua. Bagi conditional. Jika murid ini lulus, yang ni lulus gagal, semua dia jana. Lepas ni, jika murid A lulus, jana. Dan hantar email. Jika murid B gagal, biarkan. Buat bodoh ya. Kalau gagal. Okay, saya stop dulu present. Saya nak tanya, macam mana dengan peserta sebelum kita pergi pada Document Studio? Yang autocrat tadi, dengan template,
dengan Nak Jana. Boleh ke? Ha, sebab kita akan melibatkan conditional selepas ni. Selepas document studio. Okey, dah jadi. Tahniah Cikgu Nurul Hana. Muhammad Zuhelmi macam mana? Masih boleh ikut? Okey, tahniah, masih boleh ikut. Berapa limit di jana untuk autocad? 1500 sehari. Saya cuba untuk 1500 lah. Yang selepas tu saya tak cuba lagi sebab tu paling banyak. Cikgu Mizi kata 1500. Selepas tu macam 2000 saya tak pernah lagi jana, tak. Jadi saya tak pastilah. Boleh tapi tak lepas. Ya. Ada setengah kes saya pernah jana lebih daripada 1500 sehari. Oh, sebab yang paling banyak aku jana 1500 tu. 1500 tu berhenti kan? Ya. Yeah. Tapi dia terus jana. Oh, terus jana. Dekat 2000 lebih lah. Dekat 2000 lebih. Sampai habis lah. Sampai habis. Lebih. Jadi kita tak tahu juga limitnya. Kan? Tapi yang dia tetapkan memang 1500. Ya. Okey, tahniah Cikgu Ezwati. Yang di YouTube pun dah berjaya. Tahniah. Okey. Ada yang nak share screen ataupun nak saya teruskan dengan Document Studio untuk Jana CJ di AutoCrack dah siap. Jana CJ dengan conditioner dulu ke ataupun nak ke Document Studio terus? Macam mana cikgu? Respon. Senyap je. Nanti semua tidur. Boleh ke tak ni? Gosok ni. Gosok. Rasa tengah buat ni. Cikgu tengah buat kan? Jana and conditioner. Okay. Cikgu Zawabi ada sebut. Jana and conditioner. Okay. Kita nak saya delete semua ni. Saya delete yang bawah. Tajuk jangan delete lah. Yang ni, kita tak payah delete yang atas. Yang atas ni ada formula ni yang kita buat tadi. Kalau kita delete yang atas cikgu dengan formula. Cikgu tak share screen. Lupa. Cikgu Sarik tak share screen. Okey, jap. Okey. Saya cikgu backlog. Boleh tambah email tak cikgu? Cikgu boleh tak tunjuk email. Tambah email? Boleh. Jadi saya delete ni dulu. Sebab tadi nak conditioner kan. Dan kita nak ada email. Saya insert satu. One left. Dan kat sini kita akan masukkan dalam soalan kita ni. Kita akan masuk satu lagi email. Tambah satu lagi email. Okay. Short answer. Dan yang ni kita nak response valid. Tag dalam bentuk email. Okay. Dan tak perlu require lah. Okay. Jadi dalam ni dia akan ada satu lagi email. Dan yang ni kita buat secara manual lah. Contohnya G:5954548.47 Elias MOE tolak DL.edu.my Sarik Sa'id .1974@gmail.com Sama je lah. Okay, contoh lah. Dapat delete ni. Okay. Insert satu, email. Sekarang ni kita nak conditioner. Untuk conditioner, kita nak sama ada murid tahun tertentu, darjah 6 saja, ataupun yang lulus. Macam mana, cikgu? Nak yang kelas tertentu sahaja ke ataupun murid lulus gagal? Tahun. Okey, kita tengok satu persatu. Cikgu Rahayu minta kelas tertentu sahaja di jana. Okey, jadi kita akan buat kelas darjah 6 sahaja. Kita tak nak jana darjah 5. Okey, jadi yang ni yang dah jana tadi, kita delete dulu. Kita pergi bahagian extension, AutoCrack, open. Cikgu Noor kata jadi. Tahniah. Olundus GC. GJ. Salam. Waalaikumsalam. Okey, kita klik pada pensel.
Okey, kita klik pada pensel. Next. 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 Ini adalah conditionernya. Ini adalah conditioner dalam AutoCAD. Kita nak pilih sekarang ni hanya jana darjah 6. Kita add conditionernya. Dah tahun lah. Kita tukar kolom ni. Jika kolom tahun sama dengan D6. Darjah 6. Huruf besar eh. D6. Dia akan jana hanya darjah 6 saja. Darjah 5 dia tak jana. Jadi kat Ana ni tak ada lah. Okay. Kita save. Okay. Kalau tak nak run, nak suruh auto kan? Kita pangkah je. Kita isi form. Bila ada pengisian form, yang lain yang tak jana lagi, dia akan jana sekali. Contohnya, Tarmizi. Cikgu Mizi lah. Mana boleh budak ni? Tarmizi. Darjah 6 juga. PM lemah. 15. BI lagi lah. 10. Matematik dia bijak. 100. Sains 34. Pi. Oh, dia ustaz. 99. Emailnya tarik sami.1974@gmail.com. Submit. Bila kita submit, tadi yang kita tak jana kan, dia akan auto jana. Tadi kita dah delete tadi. Jadi kita tak perlu klik manual. Kita boleh biar dia auto. Kalau kita lihat sini, dia run on trigger. Tarmizi apa semua. Dia akan tinggal yang darjah 5. Darjah 5 dia tinggal lah. Sebab tak termasuk dalam conditionernya. Tarmizi dah ada sijilnya. Okay. 15, 100. Okay, seterusnya, conditioner by lulus gagal kan? Ada permintaan tadi. Cuma yang ni boleh dah cikgu? Macam mana cikgu? Tadi yang mengikut kelas. Kelas-kelas tertentu, boleh. Cikgu Nurhana tadi kata boleh. Okay, jadi sekarang ni yang lulus sahaja kita nak jana. Okay, jadi dalam ni kita letaklah mana-mana. Satu lagi status. Lulus gagal. Exam. Lupa. Sekejap. Ingat. Ketua kelas. Dah ingat. Okay, tempat mana-mana kita boleh insert satu. Contohnya kita nak insert selepas email. Ataupun sebelum email. Kita masukkan sebagai status. Status. Dan kita akan average. Setiap ni kita boleh average ataupun tambah bahagi. Nak senang sama dengan average. Average. Highlight. Enter. Okay. Right. Dah ada. Average-nya. Okay. Tu kita masukkan secara manual. Macam mana nak masukkan secara supaya bila ada kemasukan data lepas ni kalau dynamic, kita nak dia auto kan? Kita masukkan formula supaya auto. Sama dengan array formula. Ataupun kita masuk dulu average tadi. Sama dengan average. Average. Okay, dia capture dah. Okay, D2 dan H2. Enter. Okay, dan kita masukkan array formula lah. Sama dengan array formula. Kurungan D2 titik bertindih D, H2 titik bertindih H. Enter. Apa yang tak jadi ni? Biarlah dulu. Sebab ni adalah sama dengan. Belakang. Ni kita andaikan kita masukkan secara manualnya. Okay.
Sebab biasanya kalau CJ ni, kita masukkan di spreadsheet kan. Okay, kita dah ada status. Status ataupun markah kat sini. Markah keseluruhan. Keseluruhan. Markah keseluruhan. Daripada markah keseluruhan ni, kita boleh tambah insert one right. Barulah status. Okay. Iaitu, apa statusnya? Kita masukkan satu lagi tab. Okay. Iaitu status kat sini lah. Ataupun biarkan sheet 2, tak apa. Okay. Sini kita masukkan daripada kosong. Sampailah kita nak kosong sampai 50. Gagal. 50. Kemudian hingga 100. Okay. Contohnya yang ni gagal. Statusnya gagal. 50 hingga 100 lulus. Lulus. Okay. Kalau lebih daripada 101. 101. Ni apa tak valid ke apa kita nak cakap. Ataupun biar tak ada cikgu masukkan lebih daripada 101 kan. Average. Okay. Biarlah. Contoh ni adalah datanya. Macam mana kita nak status ni kita nak tarik. Kita akan buat sama dengan VLOOKUP. VLOOKUP. Iaitu jika I 2. Koma. Masuk dalam sheet 2. Kita highlight B dan C. Koma. Dan kita nak dia paparkan yang status. Yang row kedua. 2, koma dan kosong. False. Tutup kurungan. Okay. Not fine. Oh, bukan false. 2 je. 2 je. Silap. Okay, pangkah. Kita nak array formula. Array formula. I 2, titik bertindih I. Enter. Alamak. Gagal. Sebabnya kosong ni. Kalaulah kosong. Tak boleh kosong lah sini. Ni mula dengan satu je. Okay, tengok lah. Okay, dia keluar nah. Ataupun kita masukkan if error. Kalau tak nak ada, nah. If error. Kurungan. Tambah belakang. Kurungan. Enter. Okay, dia akan jadi lulus gagal. Okay. Daripada status ni, kita buat macam tadi jugalah. Kita tadi yang first tadi, kita delete dulu. Kita delete dulu daripada merge doc. Kita nak yang lulus sahaja dijana. Yang gagal, tak jana. Sama juga. Extension, autocrat, open. Kita tukar di bahagian conditional, iaitu status kita nak jana yang lulus sahaja. Cancel. Cikgu Saiful macam mana? I follow tu boleh follow tak boleh tu? Okay, next. Conditionalnya tahun tukar kepada status iaitu lulus. Save. Jadi dia akan jana yang lulus sahaja. Okey, kita buat satu lagi kemasukan data. Okey, contohnya cikgu Jack. Jack saja. Darjah 1. BM-nya 34, BM 78, matematik 55, sains 23, pi 34 tak lulus. Okey, yang ni, A, B. Sari saya. Ya. Apa A, B, C lah. Kita tak nak. abc@gmail.com. Submit. Okey. Dia akan jana sekali dengan dengan ini. Jack kenapa tak masuk ni? C2. Oh, yang ni. C2
Kita nak masuk average. Jadi sekarang ni Jack gagal dan siapa lagi gagal ni? Sarik gagal. Ada dua orang gagal. Yang tak dijana lah. Okey, yang berjaya sahaja lulus tiga orang. Tiga orang sahaja yang dijana CJ-nya. Itu based kepada conditional tadi eh. Lulus gagal ataupun nama kelas. Biasa CJ kita tak isi Google Form. Cikgu akan isi kat ni kan. Cikgu akan isi markah dan status. Ini kita boleh masukkan VLOOKUP lah. Lulus gagal ni. Okay. Saya stop dulu. Macam mana cikgu? Sebelum kita pergi bahagian Google. Apa Google pula? Document Studio. Tak ada soalan. Mizi kena buat balik ni. Mizi? Belum faham ni. Semua senyap je. Risau aku. Belum faham ni. Faham belaka. Mendapat rahmat ni. Okay, Mizi. Penerangan. Untuk. Jelas. Ni aku bagi. Aku share can edit. Jadi yang ni template ni. Anyone. Okay. Viewer, editor. Done. Share. Anyone. Editor. Done. Okay. Aku share ni dulu. Copy. Dalam chat eh. Google Form. Kau Mizi dah buat Google Form? Buat. Copy. Done. Buat, duduk belajar ni. Ha? Ni duduk, tadi saya kita buat autocrat kan. Ni kita nak buat document studio lah pula. Satu. Masa dah tak pernah buat document studio. Tu nak ajar. Okay. Mizi share screen. Aku ajar macam mana kita nak buat document studio. Yang pertama, yang biasa je. Yang kedua, by conditional. Boleh Mizi? Okay. Oh, kuih satu. dia ada. Itu buat tapi pakai if. Ha? Cikgu Sarik tapi lagi senang lah pakai lebih luka. Okey, tak apa, tak apa. Yang mana yang ni? Okey, satu lagi template dia. Template? Template dalam Google Doc juga. Dalam Google Chat ni. Yang kedua. Okey. Okey. Untuk document studio, okey, Mizi masuk dalam template, Mizi tukar dulu dia punya apa tu? Make a copy lah sebab nanti ataupun control F, fine. Buang yang curly bracket. Control F. Yang more less more tu dua. Curly bracket kan? Bukan, less more dulu. Fine. Yang less more. Okay. Okay, tiga dot. Replace. Tiga dot. Tiga dot sebelah kanan. Tiga dot sebelah kanan. Dia ada sebelah kanan kan? Ada tiga. Kanan lagi. Kanan lagi. Nombor dua of enam. Atas. Kanan lagi. Keyboard. Tiga dot. Okay, replace which curly bracket ke kiri. Okay, boleh replace ya? All bawah. Yeah, replace all. Okay, kemudian yang atas. Jangan pakai lagi. Jangan pakai lagi. Tukar pula. Yang ni kan? Yeah. Curly bracket ke kanan. Tu untuk document studio. Okay, replace all. Okay, done. Pangkah. Okay, sekarang ni Mizi masuk dalam spreadsheet. Kita akan jana yang kedua. Guna jadi document studio. Jadi saya buang dulu juga kan? Apa? Tak payah. Tak payah. Ya. Itu yang lain. Tak payah buang. Oh, ni ada sheet tu. Okey. Oh, ada cikgu minta nak share kat. Sekejap, saya nak share. Bagi dia dulu, tak apa cikgu. Saya nak share dalam YouTube sekejap. Google Doc, spreadsheet.
Okey. Saya teruskan ke macam mana, Cik Zahid? Ah, okey. Mizi pergi bahagian okay. Extension. Extension. Okey. Google Google Document Studio. Google pula. Okey. Okey, Document Studio. Klik open. Okey. Okey, continue. Okey. Okey, klik pada email. Scroll down, allow. Kalau laju bagi tahu. Okey. Okey. Masuk semula dalam extension tadi, tadi kebenaran, bagi kebenaran. Oh, Cikgu Fu okay. Minta nombor siri. Okey, okey. Okey, open semula. Open. Okey. Working tu. Dokumen studio kan kena pakai ni. Tunggu sekejap. Tak apa. Enable kan? Create. Enable kan, yes. Kemudian, okay, dia ada Google Document. Klik change. Change. Okay, select template. CJ kat mana tu bawah? Kat bawah. CJ kat mana? Okay, select. Bukan CJ, Mizi, Cikgu Rashid ya? Bukan. Okay, mak okay. Dia jumpa. Okay, turun bawah. Merge name. Okay. Merge name, curly bracket. Masukkan nama murid ataupun copy paste. Curly bracket, nama murid. Saya kena copy paste. Senang copy paste je. Copy. Dia nampak sama kan? Curly bracket juga. Okay, scroll okay. Down dalam bentuk PDF. Okay, turun lagi. Turun lagi, dia ada finish. And merge. Kalau kita nak letakkan yeah. dalam folder, kita klik pada upload to Google Drive. Yang ni kalau kita nak letak dalam folder, yeah. Kalau letak kan? Finish and merge. Okay. Okay. Replace. Parent folder tu kita replace. Dia ada bawah. Tu replace. Okay. Kat sini kena buat folder lah. Ada folder tak tadi? Tak, ya. Saya buat. Kena buat satu folder. Macam Cikgu Noor tanya, macam mana kalau CJ ada nombor siri? Lepas ni kita buat nombor siri. Okay, klik. Okay, klik kanan. Okay. Tapi Document Studio ni tak apa. Kita tak nak share ke dashboard kan? Kita nak share kepada murid je kan? Type balik Document Studio. Okay, dah. Okay, select. Dia tak boleh. Dia kena klik sebenarnya. Kita tak boleh buat search macam tu, Zee. Okay. Klik search. Kena klik. Yeah. Kena klik dan select. Select. Okay. Scroll down. Dia ada finish and merge. Okay, finish and merge. Yeah. Okay, dia ada merge document now. Klik dan merge on submit. Okay, merge on submit. Okay. Klik run. Ni ada 20. Ni boleh lah. 25 kan. Run. Okay, dia akan bagi ni. Dia akan bagi satu lagi lah. Dia buka. Dia buka sheet baru. Jadi kita tak payah delete lah. Saya bagi dia masuk. Klik. Dan proses dia kat sini. Okay. Jadi kita boleh klik dan tengoklah apa yang terjadi kan. Inilah. Sama sebiji. Tapi yang saya tahu, yang saya dengar daripada Document Studio ni, dia unlimited untuk kita send kepada email. Kepada email 1500. 1500. Ada satu lagi Cikgu Syarif. Yang ni kita tengok sini kan. Saya tengok yang ni adalah autocrat punya. Okay. Jadi kalau kat CD, kita sekarang dekat mana? Enterprise Education. Mana yang ni lah nombor last ni. Betul, yang tu kita. Jadi kalau kat sini, dia boleh menerima, dia boleh receive email per day 1500 sama macam mana dia generate. Okay. Ni autocrat kan? Ni lah. Autocrat. Okay, jadi 1500 lah per day. Kita boleh hantar email. Sebab selalunya masalah dia bila kita hantar email, kalau yang autocrat free itu kan 1500 juga. Tapi dekat email selalu kita sangkut dekat sama ada 50, 100 ataupun 100. Yang ni tak sangkut lah ni. Kalau dah
dah tukar ni enterprise. Kita dah sebab enterprise kita education. Ya yeah, betul. Isu enterprise education. Jadi 1500 juga untuk email lah. Memang power lah. Ya, kita tengok balik. Okay. Dah siap. Sekarang ni kita nak buat macam autocrat juga Zee. Kita nak conditioner. Okay. Kalau yang lulus ataupun darjah tertentu sahaja yang kita nak dia hantar. Okay. Nah. Contohnya kita nak hantar darjah. Okay. Darjah berapa kita nak hantar? Darjah 6 kan? Okay, kalau kat sini kita ambil darjah 6. Saya highlightkan sini kuning. Okay, kita nak jana hanya darjah 6. Okay. Okay. Jadi kita buang dulu dia punya tadi. Document Studio 5. Tak payah buang tajuk. Buang yang bawah je. Okay. Ataupun buang delete semua. Tak apa Zee. Delete PQ. Delete je. Okay. Tapi ada lagi kan? Ada lagi kena delete table tu. Okay. Okay. Sekarang ni dia keluar. Kalau dia nak merge nanti dia akan keluar dia punya column. Okay. Dan apa yang kita buat sebesar ni? Kita kena buat new tab. Okay. New tab. Tambah new tab baru. Bukan kat sini. Oh kat sini. Sheet. Di bahagian sheet kita kena tambah. Okay. Sebelah mana kita nak tambah? New sheet. Okay, ni nak namakan sebagai jana sijil. Dok. Okay. Jana sijil. Dok. Okay. Tak apa dah. Okay, di A tu. Okay. Di A tu, Mizi ambil semula. Tajuk header yang pertama. Ya, A. Copy balik. Copy. Okay. Kemudian di bawah A2 tu okay. Sama dengan query. Kita nak tarik daripada sebelah sana hanya tahun darjah 6. Ingat tak query, Mizi? Dah tengah buat eh. Nak ambil yang darjah 6 je. Dan sehingga K. Data dia kita nak ambil sehingga K yang tahun 6 sahaja. Kita tengok Mizi ingat ke tak? Query. Eh, Mizi ajar query yang itu Mizi. Rupa. Memanglah macam-macam ada. Tapi ingat tu. Step tu. Tak ingat tu, sorry. Select pembuka kata. Select. Pembuka kata select. Mizi buka ni buka new sheet new tab kat atas. Nota Cikgu Sarik query. Oh. Okay. Dalam ni ada. Ada. Kantulah. Pembuka Cikgu Sarik. Ni lama ke? Lama eh? Oh ya, apa ni? Select where. Select apa ni kan? Apa? Where tu? Where? Select where. Select where sama bintang dengan kan? Di berapa? Jack Adam Izzy. Oh dia? Allah Jack. Tidak terkeluar ni. Where? Where? Tahun C. Where C? Sama dengan C. D2 kan? D6 kita nak. D6. Nak formula Cikgu Sari. Sekejap saya share nota bit.ly. C is 6 ah. Bit. Okey, jap. Dia macam ini tak silap. Bit.ly. Bit.ly nota Cikgu Sari. Oh, tapi panjang ni. Tak apa. Okay, jadi. Jadi yang ni. WC is D lah sebab kita nak filter D kan. Ya, kita nak darjah 6 saja yang dia jana. Okay. Jadi kita jana kat sini je lah. Kita bukan jana di responses. Kita jana di bahagian jana CJ. Saya bagi kat sini. Okay.
Pengen ingat lupa. Okey. Okey, kemudian Kita jana juga macam tadi juga, cuma kita jana di jana CJ. Kita bukan jana di form responses. Kalau form responses di jana semua kan? Ya. Yeah. Jadi conditional kita base kepada kat sini jana CJ lah. Okey, jadi L ni saya buang dululah, LMNO ni. Sini mana boleh buang? Ah ya ya, betul betul. Bagi buang sampai kita ambil K sampai kan? K je tadi, betul. Jadi kalau lah kita nak buat, kita kena pergi ke atas ni. Okey. Dekat sini kita dah buat yang sama. Cuma ni Zizi, kita kena buat pangkah dulu ni. Pangkah yang ni. Pangkah. Kita buang dulu job dia. Pergi bahagian setting. Okay. Ada job lagi tu. Please setting. All sheet tu. Dia ada hide. Dia ada document studio. Yang tu kita kena delete dulu yang bawah. Sheet bawah. Bawah sekali Bawah nama-nama. Nama bawah. Document studio lock. Buang terus sheet. Buang terus sheet ni. Bawah kat sini buang terus. Kalau tak dia jana sebelah sana juga. Dah. Saya check. Tak ada. Yang ada tak ada. Yang satu lagi autocrat punya run. Punya autocrat lah. Tu autocrat. Pergi semula kepada jana CJ. Bukan situ. Situ. Barulah kita run. Kenapa Kak? Nanti dia dah. Pukul berapa tu? Kak rasa pukul sebelah. Pukul sebelah tu. Okay. Okay. Run jadi macam biasalah. Extension. Document studio. Open. Dia open. Okay. Kemudian. Dia sama ni. Ubah juga. Ya. Ada change yang lain jugalah. Sama je. Tak apa. Itulah. Sama je. Okey, rasa tak ada masalah ni. Tak ada masalah. Run je. Okay. Sebab kita dah buang dia punya extension tu kan. Okey, jadi saya rasa folder semua tak ada masalah. Terus finish embers. Okay, save. Jadi saya save dulu lah. Save. Jadi dia akan bagi data baru kat sini lah. Cuma dia jadi warna ni. Tu ada orang klik tu je, Z. Oh, ya ke? Ni kan share file ni. Saya duduk nak ubah warna tu jadi putih kan? Tak, ada orang klik. Oh, ada orang klik. Cuba bawa mouse tempat yang warna tu. Ada keluar nama lah tu. Tak ada? Tak, bukan situ. Kalau nak tahu siapa, kat situ. Ada orang klik tu. Ada. Rita. Rita. Ada isi. Ada isi. Oh, dia isi kat sini. Okey. Kita tengok Rashid lah, Cikgu Rashid kan. Cemerlang. Rashid cemerlang. 89 BM dia. IFA tapi 23 tu. Matematik ni kena ngadap Cikgu Jeb ni. Tak boleh. Jet mat tambah. Susah. Nak mampu. Susah. Okay, settle. Jadi saya dah settle. Cuma kita kena masuk query lah. Kita tak nak jana semua. Kita nak yang darjah 6 saja. Jadi kita query data-datanya yang darjah 6. Ataupun kita query yang kolom J yang lulus sahaja. Boleh juga. Based kepada kehendak kita lah. Tapi senang yang autocrat senang autocrat. Conditional dalam document studio dia tak ada conditional. Kita kena spell it. Kalau nak conditionalnya. Apa kelebihan dia? Document studio. Document studio kelebihan dia kalau dulu dia tak ada sangkut-sangkut untuk kita nak hantar email. Autocrat dia sangkut-sangkut. Dia macam ada yang dia hantar dan lepas tu sampai ada limit dia tak hantar. Dia jana tapi tak hantar. Itu kelemahan dia. Tapi dah untuk email lah. Email lah. Kita nak share kepada email. Okey, macam mana peserta kita? Nak masuk bahagian laporan ke? The best document studio ni kalau dihantar by email memang best. Ya. Dia tak ada masalah memang sampai. Autocrat nanti. Autocrat ni
Jana saja tapi kan fail email. Ya. Kalau ada QR code lagi ada berhenti-berhenti. Okey, macam mana nanti? Settle. Okey, ada apa-apa lagi? Pertanyaan lagi pada cikgu? Ada soalan? Kan tak tadi kita ada tukar setting network. Kena tukar balik tak lepas itu. Habis guna. Tak perlu cikgu bijak. Kalau kita nak buat CJ untuk peringkat sekolah, lepas kita nak pering autokrat, okey je dah. Ha. Dokumen studio pun boleh sama je. Dia boleh single output juga dokumen studio. Contoh nah. Saya share screen. Dokumen studio dan autocrat. Okey. Responses saya delete dia punya merge. Okey. Extension autocrat open. Kalau contohnya untuk cikgu lah. Cikgu nak secara bundle. Okay. Setting. Next. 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 Back. Single output. Bila kita save. Oh, tak ingat nak hantar kepada email tadi eh. Lupa. Jana dulu. Nak hantar kepada email penerima. Tak ingat. Apa kita nak tunjuk, kita nak tunjuk yang bundle dia jana secara bundle dulu. Okey, kalau jana secara bundle semua ni adalah nama sama, tapi bila kita klik dalam ni, dalam Haslina ni dia ada Rashid, dia ada Mizi. Oh, lupa nak tukar dia punya dia punya apa tu autocrat document studio kepada autocrat. Dia dalam ni lah, nampak tak dia sekali. Sama dengan yang document studio tadi. Saya delete dulu. Extension. Tak ada. Nampak tak? Tak ada. Tak ada. Tak ada document studio. Add on. Get add on. Kena tambahlah kalau tak ada. Kalaulah dalam spreadsheet kita tak ada document studio, kita kena tambah add on type dot studio dot studio document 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 studio. Klik okey document studio ni, klik dan kita kena install add onnya. Kena add lah kalau tak ada. Bukan semua ada. Account contohnya account CM tak ada document studio. Kena add on lah. Extension ni. Okay, kita install extension dan continue. Mizi, esok ada? Esok data studio, dashboard. Buat apa yang tarik? Esok pukul 10.30. Allow. InsyaAllah dia. Okay. Tolonglah cikgu Syarif. Cantik-cantik. Okay, done. Ini RPH ke? Bukan. Document Studio esok. Bukan. RPH lusa. Oh. Extension, Document Studio, open. Ini kita nak setting secara macam tadi juga. Tak naklah print satu, klik satu, print satu, klik satu, print satu kan. Dia ada di bahagian finish and merge ni. Dia ada bahagian merge in a single document. Kalau merge document now ni satu persatu, yang ni merge in single document sama dengan autocrat tadi. Merge on nah, submit kita kena buanglah merge on submit. Kalau tak nanti orang submit dia tak bergabung. Ini kita nak dia bergabung dalam satu document. Klik run. Habis limit. Tak habis limit lagi kan. Jadi dia akan bagi file baru. Tak delete eh? Apa delete? Delete tu. File baru yang mengandungi
bila kita klik, dia akan dapat print dalam bentuk yang bundle lah. Tak adalah kena klik setiap satu pautan tu. Oh, siapa masuk data? dia kena pilih merge in single document lah. Okay, view file. Okay, yang ni yang Mizi. Lepas tu yang Rashid, Sarik dan sebagainya. Dalam bentuk single. Ni contoh lah. Oh, yang ni masuk dia single document tu? Ya. Single document masuk dia macam tu lah. Okay. Dah habis berkaitan sijil. Saya stop dulu. Macam mana? Ada soalan berkaitan sijil? Kita nak buat pelaporan pula. Sama ada pelaporan bergambar ataupun tanpa gambar. Cikgu Fu dia nak ada nombor siri laporan ataupun sijil. Ada soalan tak? Send email di AutoCAD. Okey, send email. Sekejap eh. Di AutoCAD. AutoCAD. Oh, jadi ini saya make a copy lah. Saya make a copy. Sebab yang ni formula Document Studio. Okay. Control F. Find curly bracket. Tak present. Tak present. Tak ingat. Tak ingat semacam. Okay. Saya akan tukar. Tadi Mizi dah tukar daripada less more kepada curly bracket. Saya tukar kepada less more balik lah. Saya replace. Yang ni pun saya nak replace. Curly bracket. Okay, kepada more less. Replace all. Okay. Jadi kita nak hantar kepada penerima ni. Merge document ni kita kena delete lah. Delete. Extension. AutoCAD open. Okey, pensel. Oh, CJ kehadiran. Kehadiran tak ingat. Sekejap, saya ambil kehadiran SPL KPM. Yang nombor si, yang nombor siri ya ke Sari? Sekejap. Lepas ni. Untuk laporan nanti lah. Saya letak dulu kehadiran SPL. Oh, Mizi dah letak. Terima kasih Mizi. Okey, di YouTube kehadiran SPL KPM lah. Okay. The next. Next. Nak buat apa tadi? Email kan? Okay. Next. Email. Next. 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 Okay. Share doc and send email. Nombor 8 lah. Di bahagian nombor 8. Klik yes. Okay. Kat sini. Tag. Text. Kita klik sini. Kita ambil email. Untuk tag. Nak hantar kepada email lah. Text. Paste. Okay. Kemudian type. Ini kita buat lah. Ini type je. Sijil. Sijil pencapaian. Pencapaian siapa? Okey, kita ambil nama. Nama murid. Kita paste. Okey. Jarak sikit. Ni kita type lah. Dan masukkan tag nama. Contohnya, Tahniah. Tahniah. Ambil nama tadi. Kita dah ambil Tahniah kerana anda dah semualah. Sekian, terima kasih. Kerana anda telah status. Telah. Tapi tak boleh tanya kerana telah gagal. Tak apalah, kita buat contoh eh. Okey. Seterusnya, ataupun kita nak masukkan markah. Kerana telah mencapai markah kan. Okey. Seterusnya, kita klik button save. Save. Tu nak hantar kepada email. Tadi kita dah delete. Tadi saya tak tunjuk pula. Nak preview dulu.
kita terus dan run dan sebagainya. Ni dalam bentuk preview. Nak tengok dulu. Sebelum, kalau melibatkan email peserta, kita kena tengok dulu jadi tak. Kalau tak, hantar-hantar tak jadi. Klik preview dulu. Okay, dia loading, scroll down, dia akan keluar yang ni. Preview for the first mergeable row. Klik preview, dia akan jana untuk paparan terlebih dahulu. Okay, autocrack preview, klik preview. Okay. Okay, masih lagi curly bracket. Oh, kita tak tukar tadi. Close. Ah ni. Sepatutnya kita tukar ni. Kita tukar. Kita hanya tukar formula. Template tak tukar. Oh, jeng. Okay, pencil. Template tak lupa nak tukar. Okay, from drive. Tukar template. Sebab template yang first tadi adalah untuk kita gunakan di Google, Document Studio. Search. Okay, yang ni dah tukar eh. Next. Save tu lah. Tak payah tengok lah. Save. Sebab kita dah tukar tadi. Okay, kita run job terus. Kita nak tengok di paparan email lah. Okay, kita akan buka email. Okay, autocrat. Nah, dia sampai dah email kepada penerima. Tahniah kerana anda telah lulus. Ni dalam bentuk preview tadi eh. Ni bukan jana lagi, dalam bentuk preview. Sekarang ni kita dah jana. Bila kita dah jana, jadi dia akan bagi satu lagi. Inbox. Dia akan bagi satu lagi yang telah dengan apa? Attachment. Mana email saya? Ditolak. Okey, manual dihantar ke Sarik Said patut pun. Email Sarik Said. Okey, email Sarik Said. Okey. Gmail. Oh, lambat ah. Refresh. Nampak pula nak siapa. Mana ni? Email. Sarik Said. Gtolok. Berapa dia pening? Dia hantar ke Sarik Said. Sini. Yang ni. Merge PDF. Email send to Sarik. Oh, Saleh Eko. sariksaid.1974@gmail.com. Dah betul. Lambat. Mizi buat jadi ni. Ataupun masuk dalam spam. Saya spam. Dia masuk dalam spam ni. CJ pencapaian yang Rashid. Ni. Not report. Report as not spam. Bila kita report not spam, dia akan masuk dalam ni balik lah. Okay. CJ pencapaian Rashid. Tahniah Rashid kerana telah berjaya. Sekian. Ni. Ni adalah contoh email lah. Dia hantar kepada penerima. Okay, macam mana cikgu? Bolehkah? Nak hantar. Ni cikgu Rashid tadi. Kita dah hantar kepada email Sarik Said. Walaupun nama Haslina. Nama Haslina ni sebabnya kita buat satu apa tu? Kita buat secara bug. Secara single output. Jadi dalam ni dia mengandungi semua. Semua CJ. Haslina, Rashid, Mizi. Dia bug. Tapi kalau kita nak cantik, kalau nak hantar kepada email, kita tak boleh bug-bug lah. Saya delete semula.
Kalau kita nak supaya dihantar kepada peserta, jangan ambil ba'ah. Kalau tak, 1,000 seorang setiap orang dapat 1,000. Kalau kita nak memang nak hantar kepada peserta, kita ambil secara individual, secara multiple dia panggil. Auto crack balik, kena tukar. Tadi kalau bug tu untuk memudahkan cikgu nak print. Okay, pencil. Next, next, next. Single output ni kena tukar kepada multiple. Save. Kalau tak, Rashid dia dapat tahniah. Dalam ni dia baca cikgu nak dan sebagainya. Bukan cikgu nak. Di bahagian CJ tu, attachment. Atas cikgu nak, cikgu, lepas tu Mizi. Dia sekali. Itu sebab dia single output. Dia kena multiple lah, lain-lain. Okay. Dah hantar. Hantar ke G tolak 5945. G tolak. Okay. Mana? G tolak. G tolak. Oh, di YouTube. G tolak. Okay, dah sampai. Aslina. Dia, kalau kita tengok sini, dia tak adalah CG orang lain. CG kat Na je. Tak ada Cikgu Rashid. Tak ada Cikgu Mizi. Sebab dia masing-masing. Okay. Tahniah Aslina kerana anda telah lulus. Ini sebab status dulu. Kalaulah gagal, tahniah sebab anda telah gagal. Tahniah juga. Okey, dia tak bergabung ah dengan CG orang lain. Okey. Saya stop present. Ada soalan? Mizi, ada soalan? Autocrack boleh saya ada lebih? Soalan ni cikgu tanya. Ni ada. Kong Yu Cheng. Autocrack boleh set lebih daripada satu conditioner? Boleh. Boleh add conditioner tadi. Contohnya kita nak darjah 6 yang lulus sahaja. Boleh. Kita add conditionernya. Jadi 2 ataupun 3 conditioner. Boleh. Tadi saya tunjuk satu je kan. Boleh tambah conditionernya. Contoh, macam mana kita nak, saya delete dulu. Kita nak tambah conditioner. Okay, present. Ni aku lemah mana bila nak present tu lemah. Tak ingat nak present. Okay, contoh kita nak murid darjah 6 sahaja dan yang lulus sahaja. Jadi sorelah. Dia akan jana dan hantar kan. Darjah 6, yang ni gagal, yang ni lulus tak atas. Lulus. Jadi 2 orang di atas. Okay, extension, autocrat, open. Ini mempunyai 2 conditioner lah. Kita panggil. Okay, edit. Oh, Cikgu Fu kata BS mudah sikit step ni. Mana ada? Sama je, dua-dua mudah Cikgu Fu. Cuma Cikgu Fu rasa mudah sebab Cikgu Fu biasa guna DS. Tu je. Okey, di bahagian yang keenam, dynamic reference. Tapi kita nak ubah ini . Yang pertama, status lulus. Tambah status yang kedua, iaitu tahun. Tahun D6 tadi. Kalau kita tengok, D6. Okey, darjah 6, yang lulus sahaja jana. Kita save. Tu melibatkan beberapa conditioner lah. Okey. Ataupun yang markahnya atas kita lah. Bila kita run, dia tak run semua. Yang darjah 6, yang lulus. Walaupun darjah 6 ada lagi tapi dia gagal, dia tak jana lah. 2 je dia jana. Sebabnya dia melibatkan 2 conditioner.
iaitu darjah 6, 1 dan satu lagi yang kedua ialah status lulus gagal. Ha, kalau cikgu nak ada conditional lain, ha, boleh add. Boleh cikgu? Rasanya betul dah soalan cikgu tadi. Kan? Melibatkan beberapa conditional kan? Maksima ada berapa ke bebas? Tak ada, bebas. Bebas. Ha, nak berapa conditional atas kita. Okey, ada soalan lagi? Oh, di check. Sini tak ingat nak tengok. Autocrat lebih set lebih boleh dah. Sama dengan Doc Studio boleh buat ya. Yeah. Kalau hantar email pun ya yeah juga. Sama dengan Doc Studio. Lepas tukar template, dah run semula ke? Dah run semula ke? Lepas tukar template tadi. Ah, dah tukar template, kena run semula lah. Template lain-lain. Esok ada rakaman tak? Sama macam malam ni. Esok akan ada live dalam YouTube. Ada channel, playlist. Saya dah share dalam. Nanti saya letak dalam group. Bila kita nak nak mulakan bengkel, saya akan letaklah pautan untuk live. Kalau cikgu tak boleh masuk, cikgu masuk live. Sebab dokumen data studio tu ada yang nak masuk, ada yang tak nak masuk kan. Okay, sama-sama cikgu Azizah. Okey, soalan? Tak ada soalan, kita teruskan dengan jana laporan. Bergambar pula. Dengan ada nombor sirinya kan. Okey. Okey, go through. Go through. Mizi, macam mana sekarang ni? Mizi nak take over tak yang laporan bergambar? Kena buat daripada Google Form. Ya, kita kena buat daripada Google Form lah. Yang simple-simple. Contohnya, tajuk, tarikh, tempat, kemudian foto 1, 2, 3, 4. Yang simple-simple je. Yang ada gambar. Ataupun Mizi kita bagi kat cikgu Sofian lah. Lama cikgu Sofian. Cikgu Sofian ni kan. Kita nak promote dia kan. Cikgu Sofian. Mana cikgu Sofian? Senyap eh. Cikgu terlupa. Terlupa. Mic rosak dah. Rashid mic rosak. Tiba-tiba mic rosak. Bukan. Dia nak cepat. Dia takut kita sebut nama dia tadi, Mizi. Mic rosak. Tuan. Mic rosak. Okay, Mizi. Mizi kan nak saya buat ni. Untuk laporan yang simple. Bergambar. Mempunyai nombor siri ataupun QR code. Saya bantu cikgu Sari lah. Takut saya terlupa kan. Okay, okay. Saya share screen. Boleh. Saya cuba air sekejap dah. Nak apa ni? Baik. Milo, Milo satu. Oh, Milo ngatuk si. Nescafe lah. Nescafe lah. Tiga. Let's keep it tiga. Cik Rashid ni nak buat daripada Google Form dulu ke macam mana? Google Form tu? Google Form dulu lah. Okay. Ini adalah Google Form. Data sheet lalu tak apa. Tak apa. Bagi idea Cik Rashid. Tak ada idea ni. Laporan. Jana laporan. Nampak kan? Nampak. Ini adalah jana laporan yang kita nak buat. Yang pertama sekali kat sini, kita boleh tulis tajuk lah. Kemudian kita tambah. Tak apa lagi Cikgu Rashid? Tajuk unit-unitnya. Unit. So kita buat multiple choice lah. Drop-down, pengurusan, curriculum. M Co-curriculum. Rasa unit yang atas sini ya. Okey. Unit, lepas tu bawa tajuk dia. Kita buat yang ringkas lah ya. Sebab dah buat. Letak gambar dulu. Kita terus buat gambar lah. Okey. Kalau kat sini, kita terus ambil dekat okey, kita akan masuk terus ni lah.
Okay, fine. Kemudian kita continue. Kita akan ambil kat sini 5 lah. 5 gambar. Mic ni kita kena ada maksimum file lah. Berapa kan? Kalau nak 1 gig pun boleh. Nak 100. 1 MB cukup. Kasih ambil soal tu tu. Saya pun kadang-kadang ambil 10 gig je selalu. Okay, kemudian yang kita boleh terima. Gambar lah, bentuk gambar lah. Maksudnya image lah. Image. Ada lagi tak? Tak ada. Kita ambil image lah. Jadi upload gambar. Okey, kemudian bila dah siap ni, kita requirekan semualah. Simple je tengok. Okey, jadi kat sini kita akan cuba masukkan data dululah. Okey. Kita ambil anak mata ni, preview. Jadi okey. Kita nak export ni. Kena setting. Accept respond. Ni dah accept dah. Patut tak ada masalah ni. Sekejap kan. Issue change. Setting tu email tu. Dia mana bang? Hmm. Ya. Apa? Tutup-tutup listrik tu. Baik kan. Mana kalau kita ni tak ada masalah kan. Ya. It's up. Only one can see this link. Tak tutup tu. Setting. Setting kan. Tapi benda tak betul ni. Setting restrict ke cikgu? Yang mana? Oh, restrict. Tapi saya punya tak ada. Matikan. Satu gig tu Mizi, tukar kepada satu tera. Haa, ah, okey. Dah, settle. Okay. Cuba preview. Okey. Jadi kalau sini kita masuk pengurusan. Ambillah kokos nak tajuk MSSD Hari Sukan. Upload gambar. Mulai drive. Wah, tak tahu simpan gambar. Banyak sangat. Sekejap. Ini dekat dalam drive ni. Di laptop apa ni? Upload di laptop apa? Select. Okay. Select from your select computer. Device. Daripada Google Drive ada gambar. Device. Upload. Ya. Upload. Ah, tu. Select your device. Ah, daripada laptop. Ah, masukkan ikon je lah. Ah, ikon pun tak apalah. Buat contoh. Select 4 terus lah. Boleh. Pilih gambar tu cantik. Oh, patut pun. Okay. 2, 4, 5. Dia limit 5 je. Kalau banyak sangat tak cantik. Okay, submit. Ingat nak lupa dia. Okay, beres. Jadi dekat sini, respon. Kita akan pergi pada create spreadsheet lah. Jadi kita create new spreadsheet. Okay, jadi kat sini dia dah ada untuk upload gambar lah. Unit, tajuk dan upload gambar. Jadi kita nak pecahkan kepada 5 keping gambar dekat sini. Jadi kita pergi pada formula cikgu cari. Kat mana cikgu lah? Sini kan? Yeah. Bit.ly. Ada. Tu. Simpan dalam dia. Okay, yang ni mana? Sekejap. Ni kan? Ada. Gambar. Cari dengan gambar. Yang banyak. Ini yang banyak ni. Oh, tapi dia split kemudian ni. Dia ambil yang split dulu. Ambil yang bawah dulu Zee. Ambil yang split dulu. Yang tu. Bukan split dulu. Yang atas dulu. Yang update dulu. Silap-silap. Okay. Ambil atas dulu Atas dulu. Yang ada thumbnail. Yang update. Tu yang lama. Yang bawah tu update. Ada thumbnail. Tu. Sama dengan array. Yang tu. Copy.
Oh, yang lama tu sepatutnya aku buang ah. Okey. Cuma dah DD betul dah. Kita ambil daripada gambar. Kolom D. Betul. Dah betul. Kita ambil daripada kolom D. Okey, yeah, dia akan terus ni lah. Cuma dia berlaku ref kat sini. E2 ni takut ada apa-apa. Atas tu ni, ha tu dia tu. SKGP lah. Yang E2 tu ada data eh? Tak ada kan? Buang E2. Tak ada kosong. Tak E2. Bukan E1, E2. Oh, E2. Ha tu. Ya. Yeah. Kenapa ada upload gambar yang kedua? Sepatutnya upload satu je tadi kan? Mana gambar? Gambar. Upload di gambar. Kenapa satu dia je. Kenapa dia masuk di E2 gambar tu? Tu. Yang ni. Ya. Kenapa dia masuk situ? Pemilih kat atas. Dah betul-betul. Betul tu. Lepas tu ambil yang bawah satu lagi. Yang split. Split. Ambil daripada sama dengan array formula lah. Mizi ambil tu daripada split. Okey. Kena copy tu bagi kat dia. Nanti copy. Paste atas. Okey. Cuma Mizi cuba tengok dia daripada tu dia split DD, dia kena split EE ke atas. Sebabnya kita nak split tu yang E. Kolom yang kita telah convert. Okey, settle. Okey. Jadi kalau kat sini kita kena buat dia punya ni lah. Dia punya template untuk template tak paste gini. Formula paste kat. Tak copy lagi formula tu. Terima kasih Cikgu Rashid kerana mengingatkan. Dia sejak buat app sheet dah lupa dah nak buat yang ni. Yang ni formula untuk gambar tu lah. Kalau ada 5, lepas tu yang satu lagi ni adalah formula kalau kita split. Ni kita kena buat 2 kali formula lah untuk gambar. Okay. Yang bawah tu kita pisah yang dia lah. Okay, kemudian bila kita dah siap kat sini, kita akan buat dia punya laporan lah. Laporan ni kita akan pergi pada ni, ambil new, kita ambil doc. Tak, saya buat yang simple dah cikgu simple je. Yang Canva tadi kita dah buat dah. Kena nak Canva sekali lagi. Kalau Canva Mizi lagi terror cikgu. Cikgu Zarif, dia lagi expert ni. Yang masuk ni pun dah expert. InsyaAllah. Nanti yang tu boleh kita buat yang dia orang jana laporan dulu. Jadi kalau simple je, kita ambil table. Yang ni pertama tajuk. Unit. Kita ambil tajuk dia. Sebab saya buat yang simple cikgu. Tak ada yang ni kan. Lepas tu kalau nak letak sini gambar satu, terpulang dulu. Gambar satu. Tapi kat sini dia tak boleh gambar satu kan, dia pilih foto one. Foto satu. Tak apa, nanti kita di bahagian apa. Formula tu kena ikut. Kalau yang kita tulis tu tak apa. Gambar tiga. Nanti pula saya menaik orang empat. Lepas tu ada gambar lima lah. Ada lima kan. Kalau cikgu tak nak yang kelima, cikgu boleh buang lah. Habis empat je, nanti dia akan baca empat sahaja. Ya, yang kelima tu dia tak baca lah. Jadi kita delete. Dia akan jadi macam ni lah. Okay, atas ni cikgu boleh masukkan logo sekolah cikgu lah. Kita nak masukkan yang besarnya logo sekolah. Sama lah cikgu, dah lama tak buat aku kat laporan. Okay. Ada cikgu nak cantik boleh haram sekolah cikgu. Saya Sungai Manggis. Ada banyak buah manggis Ada kat sekolah. Mi ada manggis. Mi live ni.
Senyap mi masuk. Kita tak nak, kita tak nak bersuara, tapi kita perlu bantuan dia tu nanti. Ya. Yeah. Ini kita tulis inilah contohnya laporan. Ya, laporan apa nanti kita ni lah. Aktiviti. Ya, terima kasih ketua kelas yang berdedikasi hari ini. Okay, jadi apa yang kita kena buat kat sini cikgu? Macam biasa lah tadi ya, more less lah. More less. Ha. Saya dulu masa mula-mula ajar orang sini, saya cakap pun tajam-tajam. Sama lah. Ha, orang pun cakap more less cikgu. Ya ke? Tak tahu macam panggil tajam-tajam. Ha. Dan dia orang faham. Tapi cara ni dah tahu kan. Kita dah tahu lah more less, more less. Kalau kat sini kita akan ambil jana lah. Cikgu boleh kopi kat sini. Kalau cikgu tak nak silap, cikgu kopi lah. Okay, paste. Dan kita ambil tajuk. Kopi. Kalau silap, kita kena rearrange balik nanti dalam. Betul. Kemudian kat sini dia foto kan. Dia nakal sikit ni. Bolehlah tak apa. Kita type. Foto one. Dapat tak dia foto? Okey. Tak apa. Kita ambil yang ni. Foto two. Okey. Saya space dulu, nanti saya betulkan dia ini. Masuk dulu. Oh ya. Okey, dua. Ini tiga. Ini empat. Eh. Sama macam yang jalan laporan ni lah. Dekat atas nombor ni. Siri. Nombor siri ni. Ha? Ha, ya, nombor siri. Ha, nombor siri satu lagi. Jadi kalau kat sini, kita insert kat belakang pun tak apa. Kita susun. Ha, ya. Sebab yang ni, kita form. Jadi kita ambil. Right. Yang ni saya pendekkan dia sikit. Okay. Ha, macam biasa formula cikgu Sarip. Kita ambil untuk nombor siri. Sekejap eh. Mana nombor siri dia? Nombor siri ada nombor dua jenis. Nombor ring. Kita ambil secara auto. Ya. Copy. Ambil yang atas Zee. Ambil yang atas. Yang tu untuk yang depan. Ambil atas. Ha, ambil yang atas. Sekejap. Yang ni Tak, dalam formula tadi ambil yang atas. Ambil yang auto. Ya, betul. Okey, saya copy kat sini lah untuk cikgu punya panduan lah. Jadi saya paste kat sini. Jadi nombor rekod dia nombor satu je ni. Tapi nak tukar nombor rekod ni jadi nombor sijil pun boleh. Cikgu boleh ubah kat sini lah. Kalau ada masalah, error, cikgu boleh berhubung dengan cikgu Sarip lah. Okey, jadi saya tukar jadi nombor sijil. Kemudian kita ambil dekat sini nombor sijil lah. Ni sebab sekali tadi sebab kita tak sempat lah kan. Dan ni sebab kita pun dah array. Jadi dah. Tak ada masalah lah untuk masuk data yang kedua. Kalau cikgu nak banyak, nak banyak tu Zee, boleh tambah tu Zee. Okay. Nak tambah. Tadi dia automatik kan? Tak, di bahagian apa okay. Tu dalam responses kita tu, contohnya cikgu kata saya tak nak ada 4, saya nak ada 7 angka. Kan? Nak 7 angka. Dekat sini boleh tambahlah cikgu kosong tambah kosong. Kalau sini cikgu tambah kosong, okey kita enter, dia akan jadi lagi banyak ah. Ya. Yeah. Yang cikgu rasa sesuai lah kalau cikgu nak buat jenis start daripada 101 contohlah kan. Depan ni 1, saya ubah dia akan jadi 1001 pula. Kadang-kadang ada setengah orang dia nak macam sini. 1001 untuk sijil penyertaan. Yeah. 2001 untuk pencapaian. Dia nak bagi, dia senang nak detect lah. Itu boleh lah itu. Sebab saya pun buat macam tu. Tapi saya tak suka nombor banyak. Maksudnya kalau nombor banyak sangat ni persetanya ramai. Ya. Okey, contoh saya kan. Okey, jadi 1001 lah. Dan apa yang kita nak kena tambah adalah di sini adalah nombor sekali kita ni kita buat satu lagi tambah dia tadi. Insert dot above. Kita buat kat sini nombor sijil. Apa nombor sijil? Yang ni sebab kalau cikgu nak buat sijil boleh. Cikgu boleh letaklah.
Sebab kalau nombor 3 ni pentingnya sebab kita nak detect nombor tu siapa yang punya. Okey. Jadi ini kita dah siap lah dia punya, kita punya sijil. Ini senama sijil adalah sijil pengurusan. Takut saya lupa buat nanti. Okey. Jadi bila kita dah siap ni tu, apa yang kita nak buat adalah kita nak buat generate. Nak kita nak gunakan AutoCAD nak generate sijil ni. Okey. Cara yang pertama sama macam tadi, kita pergi pada extension, kita pergi pada AutoCAD dan kita launch. Sebelum tu, saya lupa kita buatlah satu folder. Kita buat new folder, kita klik folder, kita tulis sini, kelas malam ni. Kenapa sini? Kelas malam ni, create. Apa dulu ni, contoh je saya buat. Saya boleh buat lebih baik lagi daripada saya. Saya kalau buat sendiri senang, kalau nak cerita kat orang tu susah. Okey. Standard yang macam tu lah. Okey, jadi bila kat sini, saya ulang balik, kita pergi pada extension, kita pergi pada AutoCAD, kita launch. Okey. Kita tunggu sekejap, kita klik new job. Sebenarnya cikgu AutoCAD ni, dia boleh banyak tak kalau sheet ni ada 10, macam mana generate sampai sini bawah ni ada sheet ada 10. Ini saya generate satu persatu lah. Kat bawah ni kan, sebab nanti kita boleh ni lah. Beberapa job lah. Betul, beberapa job lah. Peraturan. Okay. Simple je. Kita klik next. Yang ni kita nak cari template dia lah. Template pengurusan. Jadi kita klik pada drive. Kita klik pada sini, kita type pengurusan. Kita search. Okay, dia akan inilah template yang kita ada. Kita klik. Kita select lah. Okay. Okay, dia akan cari. Nah, inilah template kita. Kalau cikgu rasa muskil, cikgu nak view cikgu klik dekat sini. Ini betul lah cikgu punya. Jadi kalau dah betul tak ada masalah, kita terus pada yang kedua. Yang kedua adalah terus kita klik next. Kat sinilah kita ada merge tab. Kalau lah cikgu kat segi bawah ni ada sheet banyak kan. Sheet 2, sheet 3, sheet 4. Kalau macam saya buat sijil penyertaan, pencapaian, penghargaan guru, penghargaan sekolah, apa 4 kan. Jadi cikgu kena jangan silap lah cikgu mesti yang mana. Jadi cikgu pilih yang betul. Cuma kat sini dia ada nombor sijil, unit dia dah ikut yang sama sebab kita dah tag dia. Cuma dekat sini kita kena pilih image. Cuma besar ni cikgu Sarik, cadangan berapa saiz besar dia? 300 kali 160 pun boleh. 160 eh? Apa cikgu yang ni kita adjust untuk kali nanti kita tengok dulu kali, lepas tu kita tukar. Dia tu lebar kali tinggi tu. Ya betul. Apa nanti kita adjust lah. Kita ikut dulu yang ni. Ambil image 300 darab dengan 160. Kemudian image 300 darab dengan 160 lah. Kalau dokumen studio tak perlu masukkan ni. Ha, dokumen studio lain. Ha. Dia beza dengan AutoCAD. AutoCAD kena masukkan. Kalau tak masukkan, dia base kepada saiz sebenar pada gambar tadi. Kalau gambar tu penuh, penuhlah satu page, satu gambar. Jang. Kalau macam ni tak pernah dia kat bawah. Jadi gambar dia keluar kat bawah. Okay, kita betul. Teruskan lagi. Okay, setakat dia ada soalan cikgu? Tak ada, saya teruskan. Okay, jadi kalau tak ada, saya tekan next lah. Okay. Kemudian kat sini cikgu nak untuk apa unit kan. Contohlah cikgu nak ambil unit. Cikgu ambil klik kat unit. Klik. Lepas tu cikgu paste kat sini lah. Oh, nama sekolah pun besar. Okay. Lepas tu cikgu nak tambah lagi unit dengan apa? Tambah lah. Gabung. Contoh tajuk kan. Cikgu nak gabung, cikgu klik. Tajuk. Cikgu paste. Jadi kat sini cikgu jarakkan sikit. Ataupun cikgu boleh letaklah sengkang. Saya tak pasti sengkang ni kalau ni tak kacau kan. Tak apa. Kalau nak sengkang, nak cantik pagar boleh ni. Buat pagar lah kan. Bukan pagar tu. Pagar yang atas pada enter. Atas pada enter. Oh ni. Shift. Tekan shift.
Shift. Tekan atas pada enter. Ah, tu pagar. Berdiri. Yeah. Okey, jadi kita ambil kat sini, type dia PDF. Ini terpulang pada Cikgu lah. Tadi kalau nak single, dia akan jadi banyak lah. Kalau yang ni, dia akan buat satu per satu pula. Setelah Cikgu masuk, dia akan cari dia, dia data tu dia masuk, dia akan ni lah. Kemudian kita akan next. Kat sini My Drive. Tadi saya dah buat untuk kelas malam ni. Folder mana yang kita nak hantar. Kita delete dulu yang ni. Remove. Choose folder. Kita ambil kat sini kelas malam ni. Kelas malam ni. Cases. Kelas malam ni. Okay, kelas. Select. Nah, ni akan masuk dalam folder dia. Dia akan simpan dalam ni. Kemudian text. Ini kalau dynamic folder ni. Reference. Ini dia punya conditional. Conditional tadi. Ini kalau cikgu nak share email lah. Ini kalau tadi dah cikgu Sarik dah tunjuk kan. Saya tak perlu kot. Jadi saya teruskan kepada run on form trigger lah. Yes. Yes. Nah, kemudian rasanya tak perlu yang bawah ni. Kita nak memang setiap kali trigger dia auto. Akan generate. Kita nak auto lah. Jadi kita biarkan yang ni. Kemudian kita save. Okay, jadi yang ni cikgu nak tengok contoh. Ni adalah preview job detail sebelum cikgu buat generate lah. Okay, jadi cikgu klik pada preview. Tunggu dia ni lah. Dia tengah proses. Dia dah keluar pun kat sini. Kalau kita tengok. Eh, dia dah keluar pun merge dia. Okay. Kemudian kita boleh tengok preview merge pro. Lambat ya. Okey, bila dah siap kat sini nampak kan? Ni tajuk dengan kita punya unit. Eh, jadi kalau kat sini kita boleh kliklah review dia apa yang keluar. Okey, jadi kat sinilah gambar tu tak keluar lagi sekali. Okey, Zi, gambar tadi Mizi masuk dalam Google Form, dia ada ada technical sikit autocrat. Scroll down, pergi bahagian view folder. Dia kena share view to folder. Public can view. Okay, di bahagian upload gambar tu. Okay. Upload gambar, klik share. Dia ada share. Kemudian bawah restricted tu, anyone. Kemudian viewer. Viewer je tak apa. Okay. Saya check balik. Check balik. Share. Anyone. Viewer. Viewer lah. Okay. Kena jangan semua lah. Saya, kita cuba sekali tapi lagi. Tapi tadi lah. Preview je kan? Okay. Close. Yeah. Okay. Nak preview sekali lagi? Boleh. Preview lah sekali lagi. Preview. Takut ada kesilapan sebelum cikgu generate kan? Kalau cikgu generate saja salah. Ada dah generate 100. Cikgu kena padam buat balik lah. Letih lah. Tu pengalaman tu biasa kena. Biasa kena. Jenis sama lah. Jadi sama lah. Tapi tak belajar dari pengalaman. Lepas tu, betulkan kat mana tu Cikgu Sarik? Kat tengah-tengah tu. Betulkan dia slide ni. Oh, kat tengah-tengah. Jadi tahulah nombor 102 tu start yang betul. Okay, dia akan keluar gambar. Tu dia gambar. Dah kita masuk tunjuk. Gambar. Okay. Jadi preview pun dah cantik, maknanya cikgu dah boleh buat lah. Okay. Ada cikgu cakap Zee, kalau Jana guna PDF, gambar lagi. Kita kena setting lah. Jangan lebih daripada kotak tu. Kita kena agak-agak lah. Yeah. Setting. Sebab kalau yang macam tu. 360-160. 300-160 tu lawa lah. Dekat sini lah cikgu boleh setting. Sebab kali pertama kita buat, sebelum kita bagi pada rakan-rakan kita masuk jadi saya akan bagi link ni pada cikgu tu, cikgu isi tak apa. Kita tengok gambar tu akan jadi macam mana. Sebab kita akan setting benda ni. Sebab yang ni 360 ni yang okey. Mungkin kalau cikgu rasa macam kurang lagi, cikgu kena kurangkan nilai ni lah. Bagi yang kecil sikit. Ikut kesesuaian cikgu lah. Okay, jadi sekarang ni saya akan trigger dia. Sebelum tu saya masukkan
mana tahu cikgu nak cuba. Saya masuk ke dalam grup. Kita tengok dia generate macam mana. Okey, cikgu boleh cubalah. Kita tengok dekat sini. Bila masuk, macam mana. Okey, kita saya ni dulu. Cikgu boleh isi lah. Nanti kita tengok siapa yang kasi, dia akan keluar kat sini. Yang nombor dua lah. Okey, sekejap nak masukkan data. Siapa cikgu nak cuba boleh. Nanti kita tengok dia macam mana dia punya proses. Open. Upload. Kalau macam ni dah ada lah. Sama macam preview. Mungkin cikgu boleh tambah lah tarikh masa ke apa kan. Ni contoh lah cikgu. Nanti kita tunggu yang lain lah. Ni macam ni tengok. Kemudian ni dia start lah. Dia start run untuk yang kedua. Dia nak cuba cikgu masuk kan. Dia akan start lah. Kalau macam sijil tu, dia akan keluar macam ni lah. Dia masalah je bila sijil ni macam tu lah cikgu. Macam ni kan kelas. Kelas Indonesia kan. Takut kita nak huruf besar apa semua. Jadi cikgu Sarif buat. Gambar pun okey. Tak adalah ni sangat. Okey lah gambar. Siapa nak cuba boleh cuba. Kita tunjuk kat sini. Memang ada. Cikgu Kut, ada syarat. Syarat cara ambil gambar untuk autocrat. Kalau kita melintang, semua melintang. Tapi saiz tadi kena terbalikkanlah. 160 kepada daripada 300 kepada 160 dan 160 kepada 300. Kena terbalikkan kalau kita ambil melintang. Tapi autocrat lawanya dalam bentuk menegak lah. Dalam bentuk portrait lah. Kita masukkan gambar baru lawa. Boleh melintang. Masukkan secara melintang. Cuma dia akan makan space lah. Sebab bila melintang dia tinggi kan. Dia akan take over space. Dia akan take over space. Ya. Yeah. Ya. Nah, ya ada lagi yang tengok. Dia akan auto lah cikgu. Jadi cikgu jangan risau lah. Takut cikgu risau kan dia tak generate. Memang kalau dah lama tak generate, dia akan stop lah. Autocrat akan stop. Cikgu kena setting tadi. Dia ada satu tempoh lah. Satu tempoh macam contoh dah 2 bulan, 3 bulan tak generate. Nah, dia akan generate yang lain pula. Maksudnya dia akan stop generate sekejap. Tapi cikgu kena setting balik. Jadikan dia trigger balik. Untuk pembukaan sekolah. 300 kali 160 tu sampai 300, 160. Kita nak majlis santai ni. Okay. Nampak lah. Lepas tu nombor sijil pun tak ada masalah. Kita nampak sini dia bergerak. Dia bergerak. Dia mana dah tahu cikgu nak buat webinar ke. Boleh nak tengok sijil kan. Sebab sijil ni penentu dia bila dia sama dengan nama murid lah. 101 ni siapa murid dia. Majlis santai ni dia pun buka. Ya. Ni ada. Dia akan terus trigger. Cikgu jangan risau lah. Kalau kita buat tak auto trigger ni. Kalau sebelum ni, bila kita hantar kepada email, kita jana secara bug sekaligus kan. Tu yang ada masalahnya. Yeah. Tapi kalau macam ni, dia buat satu-satu ni, tak ada masalah untuk hantar ke email. Tapi kalau Mizi tunjuk yang tadi, yang terkini, Google Education Plus tadi, dah boleh, dah tak ada masalah lah. Kalau kita nak jana secara bug pun. Betul. Tapi itu yang kita faham, Cikgu Syarif. Sebab saya pernah test run untuk yang account EDU kan. Kejar parent kat saya. Mana si dia tak dapat tadi. Rupanya tak hantar. Error. Error pada send email. Dia sampai yang 201 tu dia error. Saya kata tak apa. Itu mungkin belum upgrade ke Google Enterprise tu. Kan baru je kita upgrade. Dengan account untuk app sheet pun dah upgrade kepada core.
baru je tu. Lepas perjanjian hari tu. Okay, cikgu ada persoalan? Kalau cikgu nak tanya, saya minta. Ui, sebelah 51 dah ni. Ah, tu lah. Lewat dah. Tapi mereka apa setia menanti. Sebelah tu dah tak khabar. Sebab ada lagi soalan kalau cikgu tak nak tanya ni. Sebab ada yang sebelum cikgu masuk ni, ada dah kita buat sesi soal jawab berkaitan data studio error dan sebagainya. Ha, cikgu, kalau cikgu nak tanya, cikgu tanya dulu cikgu. Macam mana? Dah faham semua ni. Dah faham semua? Senyak je. Ya, macam mana jana macam laburan mana menggunakan dokumen studio? Okey, Mizi. Dokumen studio, kita nak jana laporan. Mizi nak buat ke? Aku buat. Pakai yang mana kejap? Laporan ni. Tadi kita gunakan autocrat tadi. Nak jana laporan. Laporan. Laporan kita studio pula. Guna dokumen studio pula. Okay. Kalau laporan so, guna dokumen studio ni, kita tak perlu convert gambar. Tapi kita cuma split je. Tapi tak apa, nak convert pun boleh guna gambar tu. Thumbnail tu boleh guna mana-mana. Dokumen studio, dokumen studio, data studio, semua boleh guna. Okey, maksudnya sekarang ni cikgu saya akan copy daripada A sampai D lah. Tak payah copy ni. Kat situ terus. Jana kat situ terus. Nanti dia buka satu lagi table. Jadi saya buka terus dokumen studio lah. Yang Mizi kena copy template sebab ada orang tengah isi ni. Okey. Yang template tadi kena copy jadikan sebagai copy template. Dia tak boleh baca yang bawah ni. Okey, ada. Dia hilang tadi saya refresh. Tertekan okay, tu. Semuanya sekarang ni template je kan? Okay. Template. Saya ambil pengurusan, saya copy template je lah. Okay, yang ni saya ni. Ini saya make a copy lah. Ya. Yeah. Pengurusan Doc Studio. Yap. Ada soalan daripada YouTube. Macam mana nak bagi laporan masuk folder unit masing-masing? Contoh laporan kokok akan masuk ke folder kokok. Yang tu hari Khamis nanti. Cikgu Fahana Soekarno. Yang tu hari Khamis macam mana kita nak setting. Okay, contohnya kalau ikut unit. Unit co masuk dalam folder co. Unit ham masuk dalam folder ham. Yang tu sekali dengan notifikasi ke Telegram. Bila kita isi Google Form tu, dia akan sampai ke Telegram kita. Maklumkan bahawa cikgu ni telah menghantar laporan. Apa laporannya? Yang tu hari Khamis nanti. Ada lagi. Jadi kita tak boleh keluar semua. Kalau keluar semua, pukul 12 tak siap lagi ni. Okey, cikgu. Saya dah ni. Dah settlekan. Boleh, cikgu Fahana. Fahana Soekarno. Okey, kemudian kita nak kena ubah dia punya. Wah, saya tak ingat dah cikgu Zarik ajar ni. Ctrl F. Ctrl F. Terima kasih ketua kelas yang budiman. Aku ingat dia. Terima kasih ketua kelas. Okay. Soal. Saya dah replay semua Nombor CJ, tajuk, gambar. Boleh cikgu Fahana? Kita buat topik you pula. Topik itu. Topik itu hari Khamis. Autocrat versus bot Telegram. Yang ni yang cikgu Mi cakap tadi je. By unit. Folder masing-masing. Tapi takutnya takut lewat lah kita ni. Jadi kita simpan hari Khamis autocrat versus bot Telegram pula. Okey, kita settlekan yang ni. Yang ni. Apa yang tu cikgu hari Khamis lah. Cikgu jangan risau. Yang penting cikgu daftar, cikgu punya ni lah. Ada Google Form ni cikgu daftar lah. Kalau cikgu tak daftar, cikgu kena tengok dekat YouTube. Kalau dekat Google Meet ni, cikgu boleh share screen berlebihan dia lah. Minta maaf lah YouTuber kat luar. Jadi yang pertama,
extension, kita pergi kepada dokumen studio, kita open. Tadi saya dah buat 5, saya rasa je takat 10 lepas lagi kot. Dia ada limit berapa, patut enable, yes. Macam biasa, sama juga macam tadi. Kita ambil Google document. Kita ambil pengurusan ni, pengurusan Doc Studio. Kita select. Okay, dia terus tunjuk lah, ada 7 marker. Merge file ni tak perlu. Kemudian dia tengok pada Adobe PDF lah. Yeah. Okay, kemudian kita pergi kepada, kalau kita nak email kat sini lah, tapi tak perlu email kot. Tak payah, kita dah buat email tadi ni, tak apa. Upload to drive lah. Maksudnya kita akan pergi masuk pada drive, kita replace, kita ambil juga kelas malam ni. Kelas malam ni, kita select. Cuma nanti dia bercampur-campur sikit lah, tak apa lah. Dia bercindih dia. Okay kot, tak apa kot. Okay, kemudian kita ambil finish, merge. Yang ni yang mana Cikgu Salih kita nak pilih? Mana? Yang ni kita ambil yang biasa je. Merge document now yang dengan submit, on submit. Okay lah. Ya. Kita nak preview dulu, tak perlu preview kot. Nak preview ke si? Okay, kita preview lah. Preview, okay preview. Kita nak tunjukkan langkah yang paling mulia ni kena preview dulu sebelum salah kita buat kerja, tak nampak. Kena delete, buat kerja 3-4 kali lah. Sebab dah biasa kena tu. Lagi-lagi kalau buat cindil. Buat-buat-buat dah 300, alamak, salah. Kesnya sebab tak preview je. Salah ni bukan banyak, tertambah T je. Okay, dah ada. Kita boleh klik lah. Kita check dulu. Okey, ada. Cuma gambar dia macam ni. Gambar macam tu. Nampak tak? Tak cantik. Kalau kita nak Google Document Studio, secantik-cantiknya kita buat di Google Slide. Mizi buka. Kita kena convert kepada Google Slide lah. Dia sesuai di Google Slide untuk Document Studio. Kalau yang ada gambar. Copy paste ni. Copy paste. Nak aku highlight copy. Control A select all. Control A. Control all. Paste. Oh, control A ni. Atau paste lah. Dia kena buat manual lah. Tak comel tu. Okay. Ini contoh je cikgu Tak adalah nak buat kemas sangat. Nak tunjuk kat cikgu je. Cuma dalam ni Zee, gambar tu kita tak nak bagi lagi kan. Nak suruh dia dia masuk cantik kan. Gambar Mizi kena insert. Dia insert. Kena insert, dia panggil insert apa Insert yang kotak tu. Bukan kat sini. Atas. Insert. Yang atas. Tu. Dia insert, dia ada shape. Shape ambil A. This one? Dalam shape tu dia ada A. Shape up. Klik shape. Dia ada A dalam tu. Cuba Mizi klik. Klik ke anak panah. Tak apa. Ambil satu. Klik. Insert. Klik. Klik edit. Klik kanan, tag. Insert. Edit tag. Tag. Tu kita insert yang gambar satu, foto satu. Copy, letak dalam tu. Lepas tu nanti kita paste. Yang ni kita copy paste lah. 4 gambar lagi. Maksudnya nanti kita akan paste kat bawah je lah. Tak, yang ni kita delete ni. Yang gambar 1, 2, 3, 4 ni kita delete. Dia akan masuk gambar tu dalam kotak. Delete column. Tu table. Kena delete column. Delete row. Okay. Foto tu kita susun kat bawah.
Haa macam tu. Nanti kita copy paste lah. Tentulah cikgu eh. Haa besar tu. Okay. Haa dua cukup lah. Dua cukup lah. Besar kan. Haa. Sebab kita okay. Buat dalam bentuk landscape tu. Kalau nak banyak, kena buat dalam bentuk portrait lah. Kurang cikgu. Tapi ini cuba contoh kan. Okay. Jadi saya akan ubahlah dekat jana ni. Jana. Kita pergi pada dokumen merge. Kita Google Slide. Buka kepada Google Slide kan. Ya. Yeah. Okay. Jadi kita cari ni pengurusan dokumen ni. Select. Jadi akan terus cari kita punya marker. Dia ada 5 lah. Sebab gambar ni tadi ada 4. Kita dah ubah dia sikit. Sebab kita nak masukkan gambar di kotak dia. Okay, kemudian dah. Saya rasa yang lain kita dah buat. Kita terus pada finish and merge lah. Merge document now dengan merge on form submit. Eh? Jadi kita preview dulu. Tadi dah buang kan? Tadi just preview je kan? Ke dah run? Ya. Yeah. Preview. Belum run lagi. Belum run lagi. Kita baru preview sahaja. Biasakan preview. Ya. Yeah. Sebabnya kalau salah, kita akan menangis. Kalau kalau tak banyak tak apa ni. Macam Mizi kata tadi lah. Kalau banyak, nak dah siap tadi tadi. Ha? Dah siap nak kena delete balik kan? Dah siap kena delete balik. Sebab apa dia bagi saya tarikh. dia akan ikut kotak yang kita bagi tadi lah. Ya. Yeah. Okay. Jadi ini sebabnya slide ni saya tak adalah buat effort. Kita nak tunjuk kepada cikgu saja kalau cikgu nak buat. Cikgu boleh buat slide ni dalam bentuk portrait. Boleh. Ada cikgu Huzaimi tanya, boleh dalam bentuk portrait? Boleh. Kita boleh tukar. Pergi bahagian layout. Dia ada setting sini. Layout ada setting kat sini. File layout. Tunjuk Zee. File layout. File. Kita pergi pada layout. Bawah lagi. Page setup. Kita tukar. We screen kepada custom ataupun standard. Apply. Okay. Standard pun tak fit juga. Kalau nak cantik, custom ambil size A4. Yeah. Ni kita tukar A4. Berapa cikgu saya? A4 mesti kena buka new tab. A4 size. Portrait tambah lagi. A4 size 8. Okey, 11 kali 8 tu. Lebih kurang 11 kali 8 lah. Lebih kurang lah. 11 kali 8. Apply. Lepang lah cikgu, nanti cikgu ejah lah ikut. Ini cikgu nak ejah ke atas boleh lah. Tak masalah pun. Jadi, okey. Cikgu nak naikkan ke atas sikit. Ejah lah. Okey. Kemudian kat sini kita dah ubah, dia akan preview pun kita boleh preview sekali lagi. Kita betulkan yang tadi ya. Kita tutupkan ya. Okey, jadi sudah siap ya Ukri. Cikgu boleh tengok folder tu juga. Okey. Lebih besar sikit daripada tadi. Okey, bila dah settle. Tahniah Cikgu Nurhana. Dah berjaya jana. Okey, jadi saya run lah. Dia ada lagi 16 jauh. Bolehlah run untuk 10. Lepas tu, kalau kita tak ada lesen, kena share ke akaun lain. Share ke akaun lain? Maksudnya? Ya. Contohnya, kita dah habis limit kan? Contohnya, Mizi dah habis limit. Mizi share lah kat akaun yang kedua, kat akaun yang ketiga. Tapi dia punya ni 25 je, Ustaz. Yalah. Kena share. Jadi, satu akaun 25. Kalilah kalau 4, 100. Spelletnya. Kan kalau satu akaun 25, akaun yang kedua boleh jana 25 lagi, akaun yang ketiga 25 lagi. Lupa cikgu sebabnya. Okey.
Okey, sama-sama Cikgu Nurhaina. Ya, boleh undur diri dah. Lewat dah kita ni. Dah lewat dah. Jadi cantik dia ikut bentuk kotak. Dia ikut kotak dia cantik. Ya. Cuma dia kena buat kerja sikit lah. Iyalah. Cikgu ada soalan, saya rasa tak ada kot kat sini. Kalau gambar dia cantik di autocrat ni. Betul, betul. Sebab kita dah boleh setting kan. Okey. Tak ada soalan kot. Sebab dia tadi. Ya, Cikgu Zaimi. Dua-dua ada kelebihan, ada kekurangannya. Okey. Okey, kalau tak ada soalan, saya rasa saya tutup dulu kelas kita pada pukul 12:07 minit. Kita tutup yang kelas ni, kita buka kelas yang ada sesi soal jawab tadi. Kan? Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum sekali lagi. Terima kasih kepada semua. Terutamanya Cikgu Mizi, Cikgu Rashid, Cikgu Sofian tadi ada dan semualah cikgu-cikgu yang terlibat dalam bengkel pada malam ini, Autocrat dan Document Studio. Kita jumpa lagi pada esok. Data Studio Dashboard, dia banyak pertalian antara Dashboard dan Document Studio Autocrat. Banyak pertalian. Kebanyakan data-data yang kita paparkan di Dashboard adalah daripada spreadsheet yang kita jana daripada Autocrat ataupun kita gunakan Document Studio. Pada pukul 10:30 pagi esok, cikgu-cikgu dijemput bersama untuk pembinaan dashboard. Mungkin kita nak buat dashboard pengurusan sekolah yang ada takwim persekolahan, yang kita masukkan aktiviti-aktiviti daripada spreadsheet. Ada kita nak buat untuk laporan daripada unit-unit dari macam yang Cikgu Mizi buat tadi. Kita nak masukkan contohnya analisis, analisa dan sebagainya pada esok pukul 10. Link kelas esok nak ambil kat mana? Saya akan letak dalam grup. Dalam grup Data Studio. Sekejap, saya letak link grup Data Studio. Mana link Data Studio? Okey. Saya letak di pautan. Pagi esok dalam pukul 10, saya akan share lah. Kita akan mula pukul 10:30. Jadi pukul 10, boleh buka kita punya Google Meet. Ataupun contohnya dah tak muat. Sebab limitnya 500 kalau ikut Prakash. Kalau tak muat, boleh secara online. Secara live stream lah. Boleh tanya juga, nanti saya akan jawab di YouTube sekali. Okay, terima kasih kepada sekali lagi kepada semua. Jumpa lagi esok. Mohon maaf kalau ada terkasar, ada terkurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam semua. Okay, sama-sama. Okay, ada soalan tadi. Sesi soal jawab tak habis lagi. Permulaan tadi ada sesi soal jawab dan pengakhiran ada. Ada lagi ke cikgu yang bertanya ada tadi? Cikgu lain ni, Mazrin. Ada lagi ya? Ada. Boleh share screen untuk pertanyaannya. Okey, nampak macam internet saya tak apa, baguslah. Ya ke? Sekejap. Sebab dia, sekejap tengok. Boleh ke tak? Tak boleh share screen kalau tak boleh share screen kena pagi esok kita start pukul 10:30 kan, kena masuk pukul 10 ataupun yang ni memang berkaitan Dashboard Data Studio, bila-bila masa boleh tanyalah esok. Esok saya akan buat contohnya saya akan buat salah. Contohnya saya buat macam cikgu lah. Saya akan buat hantar ke dashboard. Lepas tu kita buat tambahan data baru ataupun kita nak edit kan. Macam cikgu buat, saya akan buat juga kesalahan tu supaya nampak macam mana bila ada data baru. Macam mana kita nak ubah, macam mana kita nak refresh. Jadi baru nampak. Kalau saya buat yang betul je, lepas tu kita nak ubah. Contohnya kita tersilap, nak ubah perkataan dan sebagainya, kita dah hilang punca. Baik, saya buat yang salah.
sekali. Jadi boleh belajar daripada okay. kesalahan, kan? Ah, okey okey. Esoklah kot saya ha sebab dia ni pun tak boleh share ni. Hello, dengar tak? Ya, dengar. Tak apa, tak apa. Ha. Kita sebab jumpa saya tak boleh share ha. Ah, okey okey. Pukul maknanya awal sikitlah masuk. Nah, awal sikitlah dalam pukul 10 ke. Tapi yang ni 8. Yang ni kalau cikgu nak masuk pukul 10:30 tanya terus tak apa sebab dia memang esok tajuknya data studio. Dashboard. Oh. Ha, memang tajuk dia. Oh, so, khas untuk saya data tanya, studio. Tapi ini option saya untuk ni apa ni? Laporan. Ha, boleh. Esok pun ada laporan tu. Boleh Ha, boleh. Esok kita akan buat contohnya untuk PDPR, untuk laporan, untuk takwim persekolahan. Okey. Boleh. Okey. Okey, terima kasih Cikgu Syafiq. Okey, sama. Jadi semua dah isi SPL KPM dah. Sebab rugi kalau kita masuk bengkel tak isi SPL KPM. Sekurang-kurangnya 7 hari masa cuti ni kita dah penuh. Kan? Okey, jadi kita jumpa lagi pagi esok. InsyaAllah pada pukul 10:30 kita akan mulakan bengkel dashboard data studio. Sekian. Assalamualaikum okay, warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye-bye. Bye-bye.